السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Alhamdulillah kita rafakkan syukur kita kepada Allah taala yang mengumpulkan kita dalam majlis ilmu dan memberikan kita kekuatan dan kesihatan untuk bersama-sama dalam majlis ini. Dan mudah-mudahan Allah terima sebagai amalan soleh kita yang memberikan petunjuk kepada kita, kepada jalan yang betul dan istiqamah pada agamanya. Dan mudah-mudahan kita adalah di antara golongan yang disebutkan Taifatul Mansurah, golongan yang mendapat pertolongan. Ataupun Taifatul Firqatul Najiyah, golongan yang akan mendapat pertolongan Allah yang berjaya di akhir zaman ini. Amin ya rabbal alamin. Amin kan? Ya, karena golongan ini akan berlaku dalam hadis sebab kata prof tadi, eh, doktor tadi, ya golongan ini adalah satu golongan yang jarang sekali muncul melainkan kemunculan dia itu adalah kemunculan yang hebat. Ya. Kenapa Rasulullah mengatakan la tazalu ta'ifatum min ummati zahirin 'alal haq akan berterusan di kalangan umat aku yang akan menegakkan kebenaran la yadurruhum man khazalahum tak ada siapa yang boleh memudaratkan dia atau menjatuhkan dia hatta ya'tiyal amrullah sehingga datang keputusan Allah yakni menang ataupun mati syahid okey jadi golongan ini adalah golongan yang tak memang tidak boleh dinafikan adalah golongan yang kembali kepada al-Quran dan as-sunnah ataupun hadis yang sahih mengikut pemahaman tiga kurun terbaik itu je syarat dia ya berpegang kepada al-Quran berpegang kepada sunnah ataupun hadis yang sahih mengikut fahaman tiga kurun terbaik itu jangan hilangkan kerana ianya amat penting terutamanya peristiwa yang akan berlaku seperti mana yang diterangkan oleh doktor ya prof tadi bahawa pertarungan uh, perkara yang berlaku di akhir zaman termasuk persoalan ghaib yang sedang muncul depan kita satu persatu satu persatu per dan penafsiran tidak boleh digunakan akal mesti ditafsirkan mengikut tiga kurun yang terbaik dahulu ya kita kena tengok ya dia puncanya masalah kita merasakan kita berada di zaman moden maka penafsiran mesti ikut peredaran zaman silap tu kalau tuan-tuan dan puan-puan tahu tentang apa yang Ibnu Abbas radhiyallahu anhu seorang anak muda pada ketika itu di zaman Rasulullah dia mentafsirkan melalui ayat al-Quran di dalam surah al-Anbiya berkaitan dengan teori Big Bang dia boleh tafsirkan pada zaman itu zaman inilah baru datang teori Big Bang ya bagaimana asalnya bumi dan langit itu adalah satu padu lalu datang satu kekuatan udara Ya satu tekanan yang kuat tum meletup. Itu Ibn Abbas dah tafsir dah. Bayangkan 1400 tahun yang silam, ya, dan dia telah mentafsirkan akan kemunculan asap yang dikatakan dukhan ya yang akan muncul di akhir zaman. Kita tak boleh tinggalkan ini bila tengok oh jerebu-jerebu ini agak yang Ibnu apa dalam hadis kata keluarnya asap. Tengok-tengok orang Bakar di di Indonesia tu berjerebulah kita kan. Silap penafsiran-penafsiran yang begitu. Oleh kerana itu, asas dalam kita nak membicarakan peristiwa akhir zaman, mesti pertama, persoalan ini adalah satu persoalan raib yang datang, maka persoalan yang raib ini, kita kena ambil daripada sumber dia, Al-Quran dan As-Sunnah yang sahihah. Tak ada yang lain. Okay? Kemudian ditafsir tiga kurun yang terbaik. Kerana apa yang kita lihat sekarang ini, bila orang semua nak mentafsirkan ya, peristiwa akhir zaman, maka mereka mengadakan penafsiran mengikut akal, mengikut sesuaian pada zaman ini. Ya, maka dia akan terjebak banyak masalah-masalah. Ya, kerana akal kita sakim, akal kita ni penyakit. Kadang-kadang ya, kita betul, kadang-kadang tak betul. Ya. Dan kadang-kadang ijtihad ialah kalau imam itu orang yang mahir dalam berijtihad itu, maka kalau betul dua pahala, kita akan ikut. Tetapi kalau tak betul, dia dapat satu pahala tetapi kita tidak diarahkan ikut. Okay, jadi itu dia masalah-masalah yang perlu kita lihat. Jadi bab yang pertama dalam bab ini peristiwa akhir zaman dalam karya-karya hadis fitan. Okey. Hasilnya siapa yang ada buku, Alhamdulillah. Yang tak ada buku, sabar je lah ya pasal ada yang nak beli tadi dah habis katanya okey tak apa ala kulihal peristiwa akhir zaman dalam karya hadis dan fitan dia ada tak ada situ okey baik penulisan yang ditulis oleh Dr. profesor madia Dr. faisal ahmad shah ya yang tadi yang telah memberikan uh, penerangan dan mentafsirkan buku dia tadi dan uh, bab yang satu ini diserahkan diamanahkan kepada saya untuk memperbahaskan atau memperkupaskan peristiwa akhir zaman dalam karya-karya hadis kerana peristiwa ini adalah satu peristiwa yang terlalu besar dan peristiwa ini akan menentukan kedudukan iman kita itu yang menjadi masalah. Kalau tak menentukan keimanan kita, okey tak apalah itu pandai-pandailah. Tetapi sekarang dia akan berkaitkan dengan iman kita. Iman kita bagaimana kedudukan kita? Kita lihatlah penafsiran yang salah yang menyebabkan sekelompok bersama dengan Daesh misalan. Ya, dan sekelompok lagi bersama dengan grup-grup yang pergi beruzlah nun di Bukit Bakau mana kan Itu disebabkan salah tafsir dan pemahaman-pemahaman yang berkaitan dengan peristiwa akhir zaman Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati oleh Allah apabila peristiwa ini telah disebutkan 1400 tahun ya, Tentang akan berlakunya Uh, kiamat akan berlakunya apa tanda-tanda kiamat telah disebutkan 1400 tahun yang silam melalui hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan kemunculan Rasulullah kewafatan baginda itu adalah tanda-tanda kiamat dengan dalil-dalil yang jelas daripada al-Quran dan as-sunnah ataupun al-hadis sahihah Okay. dan kemudian diikuti dengan satu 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 tanda-tanda kiamat yang daripada yang kecil-kecil sehingga tanda kiamat yang sedang kita tunggu tanda kiamat yang besar ni yang sedang kita tunggu ya tetapi apa uh, kita tunggu ni untuk apa sebenarnya itu yang paling penting juga kita saksikan apabila seorang badui men, uh, bertanya kepada Rasulullah sallallahu ya ya Rasulullah matas saah Lalu Rasulullah kata, "Ma'adta a'datta laha." Ya, kamu tanya bila berlaku kiamat, tapi apa persediaan kamu? itu yang paling penting, persediaan. Ya, persediaan kita dalam untuk uh, berhadapan dengan kiamat. Kalau sahabat dah bertanya 1400 tahun yang silam, bahkan Rasulullah mengatakan aku diutuskan dengan kiamat begini. Berapa jarak dia? Dekat je. Okey jarak dia dekat dua bukan dua dekat maksudnya jaraknya dekat dekat sangat-sangat kita dengan kiamat dah dekat ya itu kiamat besar kiamat kecil bila-bila masanya kita akan mati bila-bila masa betul tak ya dia tak kira tua muda ke semuanya akan mati tetapi sekarang yang kita nak bicarakan adalah kiamat besar okey sekarang kita lihat peristiwa akhir zaman dalam karya-karya hadis fitan yang dimaksudkan karya-karya hadis fitan yang berkaitan dengan hadis-hadis yang ada kalimah fitan. Okey, fitan ni fitnah dalam bahasa Melayu kita. Cuma penafsiran fitnah ini ya dalam bahasa Melayu ni dia bahasa Arab ni dia berbagai-bagai penafsiran dia. Ya, tetapi bila kita lihat kalimah fitan tu dah menunjukkan satu benda yang besar dalam bentuk masalah. Okey, meh kita tengok penulisan ini mengatakan Penulisan berkaitan dengan peristiwa akhir zaman mempunyai signifikannya tersendiri dalam memberi kesedaran kepada umat Islam tentang bahaya dan ancaman yang akan mereka tempuhi pada masa hadapan. Justru para ulama terdahulu turut memberi penekanan mengenai peristiwa akhir zaman melalui hadis-hadis fitan dan karya-karyanya kupasan dan huraian mereka mampu menerangkan kepada umat Islam kefahaman sebenar terhadap hadis-hadis fitan dan hubungannya dengan realiti pada masa kini. Okey, jadi hadis-hadis fitan ini hadis hadis yang berkaitan dengan peristiwa fitnah yang berlaku. Kenapa fitnah peristiwa fitnah ini akan berkaitan dengan akidah kita? Ya, akan berkaitan dengan prinsip kita. Maka tuan-tuan dan perempuan kena faham elok-elok bahawa akidah kita ini itulah asas syurga kita. Akidah bermasalah, syurga bermasalah. Oleh kerana itu kita cuba jaga. Dan terutamanya masalah tauhid. Ya, masalah tauhid mesti clear mengikut cara Rasulullah. Kalau tak, kita berhadapan dengan masalah besar. Kerana masalah tauhid inilah yang menjadi asas permulaan kita nak mati sampai kita berada di di mahsyar sana. Ya, oleh kerana tu apabila dikatakan man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah Barang siapa yang di akhir kalimahnya kalimah la ilaha illallah, maka dia di kalangan orang yang dik dikhabarkan gembira ahli syurga. Ya, dan soalan yang pertama akan disoal dalam kubur apa dia? Eh, tak tahu. Eh jangan gitu, kena tahu juga. Ya, walaupun soalan tu dah bocor kena tahu. Jadi kita boleh persiapkan marabbuka. Siapa Tuhan kita? Kalimah itu tak akan dapat dijawab melainkan akidah tauhid kita di dunia clear. Ya, kalau tauhid kita mengikut cara Rasulullah fa in amanu bimithli ma amantum bihi fa qad jika mereka itu beriman seperti mana kamu wahai Muhammad dan para sahabat beriman mereka akan mendapat petunjuk tu dia kaedah kita begitu ya tidak ada cara iman-iman falsafah iman-iman falsafah salah Iman-iman yang dibawa oleh Rasulullah dan para sahabat sahaja yang betul. Kerana uh, uh, wahyu diturunkan kepada Rasulullah, bukan kepada orang lain. Maka, Rasulullah apa yang dibawanya, confirm betul. Okey? Baik. Jadi, itu dia. Jadi, selain daripada itu, waktu kita nak alam nazak tu pun dah menentu syurga neraka kita sebenarnya. Apabila kita berada di alam nazak tu, malaikat, pertama malaikat apa yang datang? Ya, oh kita pun tak, tak apa insyaAllah nanti belajar Ada satu malaikat yang datang duduk kiri dan kanan kita sejauh mata memandang Kayak kita beriman kerana hadis tu sahih Dia bawa kain kafan, dia bawa, bawa kalau yang baik baunya wangi Mukanya ceria kalau uh, orang tu kafir ataupun orang jahat Muka malaikat yang datang tu bengis dengan pakaian hitam dan baunya busuk okay? Lalu baru malaikat maut datang dengan ucapan Ucapan itulah yang Rasulullah kata Siapa yang suka bertemu dengan Allah maka Allah suka bertemu dengan dia. Lalu Aisyah mengatakan, ya Rasulullah siapa yang tak suka bertemu dengan Allah? Ya, siap bernasyid pula. Kan? Kita siap bernasyid I love you ya Allah, I want ah macam-macamlah kan. Tapi hakikat belum. Ya, macam mana kita kata cinta Rasulullah siap bernasyid Maulana ya Syekh apa semua tu kan? Tapi hakikatnya kita lihat berlaku penyelewengan dalam itibar rasul. Merbahaya. Oleh kerana tu, kalimah itu diucap di waktu kita nazak. Ya ay, bila malaikat maut datang ya ayyuhal nafsut thayyibah wahai roh yang baik Allah suka bertemu dengan kamu. Tu dia kalimah yang keluar. Jadi orang yang tidak memiliki tauhid yang bersih dia takkan dapat kalimah ini. Ya, naudzubillah min zalik, minta lindung kepada Allah. Ya, siapa pun tak tahu tapi yang penting orang yang pelajari Quran dan sunnah yang mengikut manhaj yang diajarkan oleh Rasulullah akan mendengar kalimah itu. Kenapa bila kalimah itu disebut sahaja roh yang baik itu menggelegak nak keluar. Dia nak keluar. Ya, kenapa sono nak bertemu dengan pencipta dia. Seperti mana Rasulullah di akhir hayat dia mengatakan ila rafiul a'la kepada Tuhan yang maha tinggi. Mati, wafat. Okey. Jadi kita pun insya-Allah mudah-mudahan kita pun begitu juga. Tetapi bila roh yang tak baik dia tak nak keluar. Kenapa? Malaikat datang ya ayuhan nafsul khabisa, wahai roh yang jahat, keluar dia tak nak keluar. Maka di situlah kalau kita tengok balik ayat Quran, dia dipukul, dipukul, dipukul oleh malaikat yang kita tak nampak, hanya boleh kita beriman, maka di situlah baru dia nak keluar dengan cara terpaksa. Okey, baik. Jadi itu peristiwa yang dikaitkan dengan persoalan ghaib yang berlaku pada kehidupan kita nanti. Kita semua akan merasakan. Ya, semua akan merasakan. Yang dah balik itu semua akan merasakan dan akan berhadapan dengan peristiwa tersebut. Dan kita doakan kita mati dalam keadaan beriman. Amin. Ya Rabbal Amin. Baik. Jadi penulisan ini berkaitan dengan satu kupasan yang begitu besar yang akan dibicarakan masalah fitan, fitnah. Fitnah kematian ada, fitnah hari kiamat pun ada. Dan fitnah hari kiamat inilah yang akan menguji segala-galanya. Iman kita, iman anak beranak kita, keluarga kita semuanya akan teruji. Peristiwa-peristiwa yang begini ulama telah membahaskan mengupaskan secara terperinci melalui ayat al-Quran dan hadis-hadis. Okey, sekarang kita lihat. Ia juga turut membantu mengurangkan salah faham dan kekeliruan timbul dalam kalangan masyarakat Islam. Ya, puncanya ulama menerangkan perkara-perkara ini supaya tidak terganggu cara penafsiran kita tentang fitnah ataupun beriman dengan hari hari kiamat itu ya dalam keadaan yang betul. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah satu benda yang amat penting beriman dengan dalam rukun iman yang ke kelima beriman dengan hari akhirat ataupun hari kiamat yang dikatakan itu. Kena mengikut apa yang dalil katakan. Kerana ia persoalan gaib yang tak mampu untuk dibicarakan dengan akal fikiran. Persoalan gaib bila kita bicara ialah iman dahulu. Iman dahulu. Asam As wa ta'a, sami'na wa ta'na, tanpa banyak bicara. Jangan takwil apa-apa dahulu. Kemudian dah beriman, dah tahu dah bahawa peristiwa akan berlaku begitu, baru peringkat yang kedua kita melihat penafsiran-penafsiran dari tiga kurun yang terbaik tiga kurun yang terbaik. Bukan ustaz-ustaz biasa ni kan. Tetapi pada tiga kurun yang terbaik kita tengok apa yang dikatakan para sahabat. Kemudian tabi'in. Kemudian tabi'at tabi'in. Itu dia tiga. Dah teliti itu baru kita lihat seterusnya secara ya tak boleh lari daripada manhaj tiga kurun yang terbaik ini penting sangat-sangat kerana kalau tak macam uh, prof cerita tadilah ber berapa ramai yang cuba mentafsir sudahnya lain sudahnya lain kan berbagai-bagai kelainan yang datang hatta kita menyaksikan oleh kerana tu macam dia ketengahkan uh, syekh Rashid Redha ya syekh Rashid Redha yang terkenal dalam majalah Al-Manar dia tu ya telah mentafsirkan tentang apa Imam Mahdi mengikut akal dia kan Pertama rahimahullah syekh ya mudah-mudahan Allah ampunkan dia namun begitu kita mengatakan imam bila berijtihad salah itu salahlah ha, kita tak boleh ikut tapi kalau betul kita ambil kira okey dalam bab ini kita agak berhati-hati kerana penafsiran semenjak menjak ni disebabkan semenjak menjak ni kita melihat ramai yang cuba nak mentakwilkan mentafsirkan terutamanya di dalam kitab al TikTok Ya, oh boy, datang kita al TikTok tu ni dia, ni dia, ni dia. Dahsyat. Ya, masya-Allah. Baik. Justeru, justeru dalam memahami hadis fitan, umat Islam wajar merujuk karya-karya ulama terdahulu, melihat kupasan mereka dan method yang mereka gunakan. Okey, jelas? Tanpa merujuk kepada kupasan para ulama muktabar, umat Islam mungkin terpengaruh dengan golongan yang memahami hadis fitan dengan menggunakan logik akal mereka tanpa merujuk kepada nas-nas Al-Quran dan hadis. Golongan yang suka mentakwil teks hadis dengan sesuka hati atau golongan yang menggunakan imajinasi melampau sehingga menghasil teori-teori konspirasi yang tiada kaitannya dengan kehendak dan maksud hadis. Itu dia. Ya amat berbahaya sekali bila kita tidak merujuk kepada tiga kurun yang terbaik, kita rujuk pada ustaz-ustaz biasa aja ataupun kaul pandangan-pandangan orang yang kononnya pakar dalam bab-bab ini dan akhirnya kita terjebak dalam perkara apa dia? tertipu dalam akhir zaman. Nauzubillah kita dah berada akhir zaman pun kita boleh tertipu. Itulah nauzubillah. Tapi saya katakan bahawa asas akidah itu ya kembali kepada Quran dan sunnah itu memang asas yang tak boleh lari. Ya. Baik. Kenapa? Dajjal kita secara kasar itulah yang diceritakan dajjal itu saja berapa banyak teori yang diberi. Sedangkan hadis jelas, ya, hadis jelas dan qaul ulama tiga kurun terbaik tak lari daripada sifat hadis tersebut. Baik, kita lihat definisi fitan yang disebutkan dalam hadis dan al-Quran fitan, ya, definisi dia. Okey. Lafaz fitan adalah plural, jamak kepada fitnah. Fitnah membawa maksud imtihan, ya, ujian ikhtibar pun ujian, ibtila pun ujian. Dalam bahasa Arab ni dia akan perincikan secara terperinci. Kalau kita sebut Rab Tuhan kan. Ilah Tuhan juga. Macam mana nak beza? Tak ada beza. Sebab kita tak tahu. Kita tak tahu kalimah Arab bila disebut sesuatu. Dan ingat Allah tu bila diturunkan wahyu, setiap kalimah ada maksudnya yang tersendiri. Dan setiap kalimah yang Allah turunkan ada keagungan dan kehebatan yang perlu difahami. Oleh kerana tu kalimah Rab sahaja, bila disebut Rab, orang-orang yang ada keimanan, dia dah lain rasa. Dia tahu, dia berbicara, dia dia sedang memahami kalimah Tuhan yang maha hebat, maha kuasa, maha uh, pencipta, maha segala-galanya lah. Ya? Yang cukup dahsyat yang tidak dimiliki melainkan yang mempunyai kalimah Rab iaitu Allah. Yang lain tak boleh memiliki kalimah itu. Ya? Kalau ada dalam perasaan kita kehebatan itu, keagungan itu, kerinduan kita kepadanya, insyaAllah ya, bergegar jiwa kita. Dengar azan kita akan bergerak. Ya, kita tak akan berdiam ya kenapa kalimah itu menunjukkan kehebatan ya Allah Subhanahu Wa Taala tapi sayang bila sebut rab serupa tuhan ilah pun tuhan jadi tak ada rasa apa-apa kan silap tu tuan-tuan dan puan kena melatihkan bila sebut kalimah rab ataupun kalimah Allah tu ada kelainan dalam jiwa kita ya tapi bila sebut misalan apa yang nak sebut dulu covid kan ha, ada perasaan tak nak keluar nak pakai mask kan itu dah menunjukkan bahawa kita ada perasaan pada sesuatu. Kenapa tak hidupkan perasaan itu kepada Allah? Sebut kalimah Allah ada gegaran dalam jiwa kita. Baik. Kemudian menurut Ibn Hajar asal perkataan fitnah ialah ikhtibar iaitu ujian. Ia kemudian disandarkan kepada segala perkara yang tidak disukai atau yang berkaitan dengan setiap kufur, dosa, syirik dan seumpamanya. Okey fitan itu dikaitkan dengan kalimah yang bermasalah ataupun perkara yang besar dalam bentuk kejahatan ataupun dosa-dosa dan lain-lain. Bila disebutkan kalimah fitan. Okey. Kemudian fitan mempunyai fitnah mempunyai pelbagai pengertian me mengikut penggunaan dalam al-Quran dan hadis Nabi. Kalimah fitnah yakni singular tu hadis-hadis ini menceritakan fitan bermaksud berita tentang ujian sama ada dalam bentuk kebaikan atau keburukan walaupun kebanyakan disandarkan kepada berita akhir zaman yang berkaitan dengan tanda-tanda kiamat. Okey. Ujian ini dalam bentuk kebaikan atau keburukan. Yang baik ujian, yang buruk pun ujian. Tujuan dia liabluwakum ayyukum ahsanu amala ya. Yeah. Dijadikan ujian ini untuk menguji kita siapa yang baik dalam siri amalan dia hidup apa hidup mati senang susah semua itu ujian tetapi Allah nak uji siapa yang terbaik dan tidak ada siapa yang dapat mengikut yang terbaik melainkan orang yang mengikut jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey baik di sini dia akan perincikan di dalam al-Quran maksud fitan apa dia okey dan dalam hadis maksud fitan apa dia cuma ialah kita sebagai orang awam sebagai maklumat jelah Ya, kerana bagi bagi ni uh, hadis peristiwa akhir zaman ni kita nampak macam akademik sikit. Ya, orang Ayu punya penerangan. Tapi tak apa, kita pun Ayu juga kan. Ayu Ayu. Okey. Baik. Berpeluh tak? Berpeluh tak? Ke sejuk? Oh, saya peluh. Tak ada kipas. Baik. Pengertian fitnah di dalam Al-Quran Perincian kepada makna fitnah dalam Al-Quran telah dikemukakan oleh Al-Fairuz Abadi melalui kitabnya yang masyur Bas Basair Zawi At-Tamyuz Fi Lataif Al-Kitabul Aziz Lafaz fitnah dalam Al-Quran mempunyai pelbagai pengertian antaranya seperti berikut Okey, Ini disebutkan fitnah dalam Al-Quran maka diberikan maksud yang pertama fitnah itu maksudnya syirik Okey fitnah itu adalah maksud dia syirik berdalilkan ayat Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 91 Auzubillahi minasyaitannirrajim wal fitnatu asyaddu minal qatl syirik itu lebih dahsyat dosanya daripada membunuh okey kalau ikut orang dulu, eh, setengah orang dia mentafsirkan fitnah itu, ya fitnah orang Melayu kan dia fitnah. Ha, kamu fitnah ni boleh sebab fitnah tu dia kena bu kena bunuh kan. Ha, dia tafsir begitu. Tetapi sebenarnya dalam penafsiran ayat ini, al-fitnah itu adalah syirik. Dan dosa syirik lebih dahsyat daripada dosa membunuh. Ya, jangan terkejut dalam bab ini Memang dosa syirik adalah lebih dahsyat Daripada membunuh, mencuri Dan perkara-perkara yang kabair itu Kenapa? Kedudukan dosa syirik yang Yang terlalu besar okay. Begitu juga firman Allah Dalam surah Baqarah Wa qatiluhum hatta la takuna Fitnah Dan perangilah mereka Supaya tidak berlakunya syirik okay. Ini belum kita kupaskan bab tafsir kita hanya nak sebutkan kalimah fitnah ya kalimah fitnah Okey baik. Kemudian yang B yang kedua fitnah maksudnya ujian dan cubaan. Dalam firman Allah dalam surah Taha wa fatannaka dan kami uji kamu wahai Musa dengan pelbagai ujian yang besar. Okey. Jadi kita tahu ujian pada Nabi Musa di antara ujian yang terbesar dalam kisah hari lahir dia yang hampir dibunuh. Ya, hari lahir dia hampir dibunuh. Tuan, -tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah. Allah kalau dia merancang hanya dia yang tahu dan kita tak mampu tetapi untuk memahaminya dan itu yang dikatakan al hikmah hanya Allah yang mengetahui tetapi setiap perbuatan kita kalau betul ya maka Allah akan bagi jalan oleh kerana itu, istikarah kedudukannya tinggi untuk membuat pilihan kita okey istikarah pernah buat istikarah tak tak ada belum tunggu kahwin ha ah. istikarah bukan untuk kahwin je ya silap kita istikarah nak kahwin ya orang zaman Rasulullah tidak mengenali istikarah untuk kahwin semata-mata istikarah buat apa saja ada masalah buat ya kerana apa? Dalam doa istiqarah tu diikuti dengan hadis Nabi mengatakan Allah tidak akan tinggalkan kita. Buat ya, walaupun kita nak sangatlah benda tu, ya, kita takut nanti istiqarah Allah tak bagi. Jangan itu su'zan dengan Allah. Ya, kita bersangka buruk dengan Allah. Sedangkan Allah dalam doa tu wa anta 'lamul ghaib. Wahai Tuhan, kamulah yang mengetahui perkara yang ghaib. Dan perkara yang ghaib tak ada siapa yang tahu. Ya, jadi Allah akan bagi jalan yang yang betul pada kita. Baik. Jadi dalam kisah Musa apa dia isu yang besar? Dia hampir dibunuh kan? Waktu jadi lahir-lahir tu nak dah nak dibunuh. Allah selamatkan dia. Ya, selamat tu bukan sebarang selamat. Mula-mula takut kepada Firaun mak dia tu waktu nak di, dah diistiharkan mana-mana baby lelaki dilahirkan pada tahun itu semua dibunuh bayangkan baby lahir nabi Musa tu dalam keadaan baru lahir ya tak ada siapa yang boleh menyelamatkannya Allah ilhamkan pada maknya lepaskan ke dalam sungai ya bila dilepaskan bayangkan boleh masuk ke istana raja kan boleh masuk ke istana ya boleh masuk ke istana sampai dia terus jadi anak angkat ya peristiwa yang meng menghairankan sebenarnya itulah perancangan Allah dan pada hari dia telah menumbuk seorang daripada bangsa ataupun kaum kaum Firaun sampai mati sekali tumbukan dalam surah al-qasas lalu Firaun kejar dia Allah selamatkan dia mula-mula lari daripada raja Firaun kan dia lari kan sampai kat kat apa nama bandar apa nama ha, dah lupa dah ya sampai kat satu kawasan di Jordan sana uh, no di area-area utara sana ya daripada lari kepada seorang raja terus jadi jadi apa raja sehari kan <laughs> menarik saya agak tertarik dalam kisah Nabi Musa dia begitu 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 mula takut jadi hebat mula takut jadi hebat okey baik ala kulihal nak menceritakan bagaimana Nabi Musa diuji dengan perkara tu hatta Allah menceritakan waktu berbicara dengan Musa begitu juga lepas fitnah dalam firman Allah dalam surah al-ankabut walaqad fataanna alladheena min qablihim falya'lamanallahu alladheena sadaqu wa lay'lamanall kaadhibin dan sesungguhnya kami telah menguji orang yang sebelum mereka maka sesungguhnya Allah mengetahui orang yang benar-benar beriman dan sesungguhnya orang mengetah Allah mengetahui orang yang berdusta. Okey. Ini termasuk yang disebutkan sebagai ujian. Allah akan uji kita untuk memastikan kita orang yang beriman ataupun tidak kerana ayat sebelum tu mengatakan ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa la yuftanun. Apakah manusia ini menyangka dia tel, dia cukup dengan mengatakan aku telah beriman sedangkan mereka belum diuji. Ya, bagi kita yang faham Quran dan sunnah ni pun kita diuji dengan tuduhan-tuduhan tapi jangan takut. Bagi saya, saya beriman dengan hadis golongan akhir zaman yang akan memegang panji yang cukup hebat ini. Dan saya mengharapkan saya kita lah semua berada di bawah panji tersebut. Ya. Amin ya rabbal alamin. Okey, itu yang pertama yang kedua. Kemudian yang ketiga, fitnah bermaksud seksaan. Okey, fitnah yang bermaksud seksaan ولكن آية ان ومن الناس فتنه يقول آمنا بالله فإذا أُذِيَ فِي اللَّهِ جعل فتنه جعل فتنه جعل فتنه الناس كَعَذَابِ اللَّهِ wala in jaa nasrum mir rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum aw allah bi'alima bima fi suduril al 'alamin okey ini surah al-ankabut yang berkaitan dengan sifat orang munafik okey apa dia dan di antara manusia ada orang yang berkata kami beriman kepada allah Maka apabila dia disakiti kerana dia beriman kepada Allah, dia menganggap seksaan manusia itu sebagai azab Allah. Okay? Dia anggap azab. ya Bukan sebagai ujian. Tak apa. Itu kalimah tu dikatakan, disebutkan fitnah ya azab manusia ini, seksa manusia seperti azab Allah dan sesungguhnya jika datang pertolongan dari Tuhanmu mereka pasti akan berkata sesungguhnya kami bersamamu bukankah Allah lebih mengetahui apa yang ada di dalam semua manusia tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah oleh Allah ya saya agak tertarik dengan kalimah di akhir itu ini menunjukkan kerubiyah ketuhanan Allah tahu apa yang ada dalam hati kita. Dahsyat ya. Itu kalimah Rabb tu bukan main-main ya sebenarnya. Itu hanya sifat pemilik ya pemilik yang teragung ini. Begitu juga firman Allah, zuku fitnatakum hadzal ladzi kuntum bihi tasta'jilun. Dikatakan kepada mereka rasakanlah azabmu itu. Inilah azab yang dahulu kamu minta disegerakan. Okey. Jadi kita dah ada pertama fitnah maksudnya syirik. Kedua fitnah adalah cubaan dan ketiga fitnah adalah siksaan dan yang keempat fitnah adalah dosa. Okey, dalam firman Allah dalam surah taubah Wa minuhum man yakulu uzan wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatum bil kafirin. Dan sebahagian mereka ada yang berkata, izinkanlah aku untuk tidak berperang dan janganlah menyebabkan aku berbuat dosa. Ha ah, tu dia maksud dia wala tuf wala taftinni. Ya okey. Maksudnya janganlah kamu buat aku berbuat dosa. Ketahuilah mereka yang telah terjebak dalam dosa dengan tidak mahu pergi berperang dan sesungguhnya jahanam itu benar-benar meliputi orang kafir. Okey, nampak tak ayat ni? Tuan-tuan dan puan sebenarnya ayat ini di antara mengisyaratkan bukan senang hidup di zaman Rasulullah. Yang, yang kita kata, oh kalau aku hidup di zaman Rasulullah, aku mesti bersama Rasulullah. Hentikan nak bercakap begitu. Karena tabi'in pernah bercakap begitu di depan para sahabat. Lalu sahabat menegur, jangan bercakap begitu. Katakan Alhamdulillah kamu hidup di zaman ini. Kerana waktu itu kami berada di zaman sahabat, zaman Rasulullah. Berapa ramai orang yang tinggalkan Rasulullah. Kes macam inilah, diuji. Berapa ramai orang yang tak beriman dengan Rasulullah? Kita tengok berapa ramai yang tak beriman. Abu Lahab, Abu Jahal, apa lagi? Ya. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul semua berada di zaman Rasulullah. Tengok Rasulullah minum air zam-zam bergeling-geling Kaabah. Siap masuk Kaabah pun. Kita nak masuk Kaabah tak dapat lagi. Tak pergi pun ke Mekah kan? nampak ada tapi mereka tak beriman kerana iman pada waktu itu diuji iman di Mekah ujian dia lain iman di Madinah Madinah ujian dia lain dia tabi'in tu kata bersyukur dengan apa yang kamu ada sekarang Bukan apa, takut kita berada di sana pada zaman Rasulullah kita pun termasuk golongan munafikin ataupun golongan kafir Quraisy. Nauzubillah. Oleh kerana itu, alhamdulillah, ya, ayat ni amat penting untuk kita faham bagaimana Allah bagi kita di zaman ini bersesuaian dengan kedudukan kita. Kemudian fitnah bermaksud kekacauan dan kekeliruan. Lafaz fitnah yang dimaksudkan kekacauan kekeliruan ke berdasarkan firman Allah dalam surah At-Taubah, surah Ali Imran. Ya, kita cuba pendekkan ayat-ayat ni. Uh, kita ambil ayat dalam uh, surah Ali Imran ni, okey. Ayat yang ketujuh. Huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatum muhkamatun hunna ummul kitab. هن ام الكتاب واخر متشابهات فاما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه منه ابتغاء الفتنه وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله الا الله. Dialah yang menurun Alkitab, menurunkan Alkitab Al-Quran kepada kamu. Di antara isinya ada ayat-ayat muhkamat. Itulah pokok isi Al-Quran dan yang lain ayat mutasyabihat. Adapun orang yang dalam hatinya condong kepada kesesatan maka mereka mengikuti sebagai ha sebahagian ayat mutasyabihat daripadanya untuk menimbulkan fitnah yakni kekeliruan dan untuk menyelewengkan al-Quran dan merubahkannya. Okey. Dalam ayat ni surah Ali Imran ni amat penting di antara ayat-ayat yang bagi saya merupakan usul akidah kita dalam memahami Al-Quran. Pertama kerana apa? Kerana Allah turunkan dalam Al-Quran ni dia ada dua ayat. Muhkamat yang seperti mana yang diterangkan oleh Prof tadi berkaitan dengan hadis. Muhkamat dengan mutasyabihat. Muhkamat ni jelas kita baca kita nampak cerita-cerita ataupun berkaitan dengan masalah tauhid muhkamat mutasyabihat itu yang mengconfusekan tapi kalau kita tengok muhkamat tu hampir semua dalam al-Quran mungkin dalam ya boleh katakan 90% atau lebih kepada ayat yang jelas kecuali sedikit sangat ayat mutasyabihat ya ayat mutasyabihat macam mana alif lam mim okey alif lam mim tu Siapa yang boleh tafsir? Ikut kaedah, ya, tiga kurun terbaik kita serah kepada Allah. Kenapa? Allah kata tak ada siapa yang tahu melainkan Allah. Tapi dia sibuk nak tafsir tu. Alif tu Allah, lam tu Jibril, mim tu Muhammad. Ha dia pergi ke situ. Yasin, siapa yang tahu? Ya, hanya Allah yang mengetahui. Itu pasal orang-orang yang beriman dalam bab ayat mutasyabihat kita serahkan maknanya di sisi Allah. Jangan nak tafsir. Tapi orang yang bermasalah dalam hati itu yang dia nak. Ui suka sangat dia nak tafsir itu. Kenapa ayat muhkamat punya banyak awak tak nak beramal duk sebok ayat tu. Jangan terkejut ya. Nama Allah 99 tu ya. Orang ada nak mencari. Mana lagi satu? Nak cukupkan 100. Kita kata gila kamu. Allah dah kata 99 cukuplah. Itu tanda iman. Kenapa nak sebok dengan satu? Kan? Orang yang bermasalah dalam hati memang dia akan suka kepada ayat mutasyabihat dan naudzubillah jangan ya. Ini amat penting. Ayat-ayat yang begini kita serah kepada Allah tapi Allah bahagikan kepada dua kelompok dalam bab ini. Ya. Dia menjadi fitnah lah dalam bab ini bila dibagikan kelompok. Ingat ya, kaedah kita bila bertemu ayat mutasyabihat seperti alif lam mim ataupun khaitul abyad minal khaitil aswad. Tetapi kalau ar-rahmanu ala arsyistawa itu ayat muhkam. Dia bukan ayat mutasyabihat. Ya? Allah bersemayam di atas arash, ayat muhkam yang mana difahami. Okey, baik. Hmm. Kemudian, fitnah bermaksud pembunuhan dan penyeksaan. Firman Allah dalam suratul Nisa وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاهٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنَّ الْكَافِرِينَ كَانُوا لَكُمْ عَدُوًّا مُبِينًا Dan apabila kamu berpergian di muka bumi, maka tidaklah mengapa kamu mengkasarkan sembahyangmu jika kamu takut dibunuh oleh orang kafir. Sesungguhnya orang kafir itu adalah musuh yang nyata bagimu. Okay? Dalam ayat ni mengatakan Yafthin akumuladi nakafaru maksudnya dibunuh oleh orang kafir. Jadi fitnah maksudnya pembunuhan dan penyeksaan. Kemudian yang berikutnya G. Fitnah bermaksud berpaling dari jalan yang benar. Seperti mana yang disebutkan di dalam surah Al-Ma'idah. Wa anihkum bainahum bima anzalallah. Wa la tatabi' ahwa'ahum wa hadharuhum an yaftinuka'an Ba'dima ba anzalallahu ilaik dan hendaklah kamu memutuskan perkara di antara mereka menurut apa yang diturunkan oleh Allah dan jangan kamu mengikut hawa nafsu mereka dan berhati-hatilah kamu terhadap mereka supaya mereka tidak memalingkan kamu dari sebahagian apa yang telah Allah turunkan kepadamu. Subhanallah ya. Fitnah bermaksud berpaling dari jalan yang benar. Nampak tak ayat ni Allah bagi kepada Rasulullah supaya berhati-hati. Orang kafir pun nak memalingkan Rasulullah daripada jalan yang betul. Nampak tak? Dia ada jalan yang betul tapi dia cuba Subhanallah, ini kan pula kita yang tak ada ilmu, tak ada apa. Orang-orang ataupun musuh-musuh ahli sunnah ataupun musuh-musuh Islam ini bersedia untuk memalingkan kita dengan berbagai-bagai cara. Ya, berbahaya. Ya subhanallah. Rasulullah dia di bawah lindungan Allah. Kita ni bawah siapa? Ya, bawah lindungan Al-Quran dan As-Sunnah, insya-Allah. Baik. Kemudian maksud fitnah adalah kesesatan. Dalam surah Al-Maidah, "Wa may yuridillahu fitnatu wa may yuridillahu fitnatu falan tamlika lahu minallahi syai'a." Sesiapa yang Allah menghendaki kesesatannya, maka sekali-kali kamu tidak akan mampu menolak sesuatu pun yang datang daripada Allah. Okey, maksudnya kesesatan. Tuan-tuan dan ya, ayat Quran ya. Subhanallah. Tak ada terasa. Ya. Saya bila tengok ayat tu mengisyaratkan satu benda yang menggerunkanlah. Kalau Allah tak dalam ayat ni siapa yang Allah hendak kesesatannya, maka sekali-kali kamu tidak akan dapat menolak. Sekarang ni takut Allah sesatkan kita. Ya, takut kita tak mendapat petunjuk. Risau sangat ya. Baik. Baik, kemudian fitnah bermaksud alasan. Firman Allah dalam surah Al-An'am, "Summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna musyrikin." Kemudian tidaklah ada alasan mereka melainkan mereka mengata berkata demi Allah wahai Tuhan kami kami bukannya orang musyrikin sebahagian kitab tafsir menyatakan fitnah di sini bermaksud jawapan okey baik dan yang terakhir dalam menafsirkan al-Quran ini fitnah bermaksud gila bi ayyikumul maftun siapakah di antara kamu yang gila okey baik alhamdulillah prof telah mengupaskan fitnah dalam bentuk uh, banyak ya Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh Yang disebutkan dalam Al-Quran Fitnah Dan ditafsirkan mengikut fahaman yang telah di, dikhabarkan dalam terjemahan Al-Quran tiga kurun yang terbaik. Kemudian kita masuk fitnah menurut pemakaian dalam hadis, pemahaman hadis. Karena Rasulullah membicarakan juga dan ada pemahaman dia dalam menterjemahkan Al-Quran ya, dibawakan dalam bentuk hadis. Kadang-kadang Rasulullah meletakkan fitnah itu berkaitan dengan wanita. Ya, dikaitkan. Yang ini memakaikan pakaian dengan Uh, pe -pe pencerahan atau melalui hadis Fitnah merujuk kepada wanita, lelaki diberikan kecenderungan untuk mudah tertarik kepada wanita. Perkara ini berdasarkan hadis dari Usama Ibn Zaid daripada Nabi SAW. Ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa. Maksudnya, aku tidak meninggalkan selepas kewafatanku suatu fitnah ujian yang lebih besar ya atau mendatangkan mudarat kepada lelaki daripada wanita. Okey dia menunjukkan fitnah wanita. Ya. Subhanallah ini diceritakan juga dalam surah Yusuf. Inna kaidakunna Ya, sungguh tipu daya kau orang adalah besar yang ditujukan kepada Zulaikha dan wanita-wanita ketika itu. Okey. Sedangkan Allah kata innakaidasyaitana kaidah syaitan ni dhaifa. Sungguhnya tipu daya syaitan lemah, ya. Perempuan lagi besar daripada tipu daya syaitan. Dahsyat ya. Ha, baik-baik. Okey. Kemudian fitnah merujukkan kepada fitnah harta. Fitnah juga yang bermaksud uh, tipu daya pada harta apabila manusia bersaing dengan bersungguh-sungguh untuk mendapat dan mengumpulkannya. Sikap tamak untuk mengumpulkan harta sehingga sanggup melakukan perbuatan dilarang oleh syarak malah tidak menunaikan harta tersebut seperti zakat dan sebagainya sangat dicela dalam Islam. Hadis riwayat Ka'ab Ibn Iyad berkata, aku mendengar Nabi bersabda. Okey, nak menceritakan fitnah harta ini yang mana dia tipu daya yang menyebabkan manusia sentiasa bersaing. Itu dia fitnah. Sehinggakan yang hal, haram pun kita bantai rasuah apa lagi yang bentuk-bentuk haram kerja di tempat-tempat yang haram semata-mata kita nak benda-benda yang yang menguntungkan dunia kita naudzubillah min zalik Rasulullah <t> bersabda inna likulli ummatin fitnatan wa ummati almal sesungguhnya bagi tiap-tiap umat ada fitnah fitnah umatku ialah harta okey Imam Tirmizi menghukumkan hadis ini sebagai hasan sahih okey baik nak menceritakan kepada kita bagaimana kedudukan fitnah pada umat ini. Kalau fitnah perempuan tadi, dia boleh dikatakan hampir seluruh umat. Bahkan Bani Israel jatuh disebabkan seorang perempuan. kan? Satu kerajaan yang hebat jatuh disebabkan seorang perempuan. Yang berkaitan dengan teori yang konspirasi ataupun uh, yang dikaitkan dengan apa uh, protokol Yahudi pun terkeluar disebabkan perempuan. Maksudnya kedudukan tu dahsyat. Semenjak kejadian itu dia tidak ambil ahli mesyuarat dia di kalangan orang perempuan. Ya, kerana masalah perempuan tidak boleh simpan rahsia. Itu masalah dia. Okey. Bukanlah semua tapi hampir semua. Ah ha, semualah senang cerita. Habis ya. kena ustaz balik nanti. <laughs> Baik. Kemudian fitnah merujukkan kepada fitnah isteri dan anak sehingga mengabaikan kewajipan. Fitnah juga merujukkan kepada sikap suami yang terlalu melayan kehendak isteri, anak pinak dan sibuk mengumpul harta sehingga mengabaikan perkara wajib atau melakukan perkara yang dilarang disebab memenuhi kehendak mereka. Ini adalah satu prinsip bagi seorang lelaki. Ya, yang mana dia ada prinsip dalam bab kewajipan, hukum hakam yang wajib bab solat, bab aurat, bab apa semua tu mesti mengikut arahan Allah. dia tak boleh nak berlembut sebab isteri dia kanak dia tak boleh. Dia kena ada kata putus dalam bab itu. Yang lain tu teknikal apa semua tu lain cerita. Tapi bab prinsip kena. Dia tak boleh nak bertolak ansur. Kenapa Allah ceritakan di sini? Apa dia? Fitnatul rajuli daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, fitnatul rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffirha as-solatu was-siyamu was-sadaqatu maksudnya fitnah suami pada isterinya hartanya dan jiran tetangganya boleh dihapuskan dengan solat puasa dan sedekah ya maksudnya kita mampu untuk berhadapan dengan tu kalau kalau ujian tu datang mudah-mudahan diampunkan dosa dengan perkara-perkara tersebutlah kemudian fitnah merujukkan fitnah kubur okey dalam hadis Rasulullah mengatakan fitnah ini merujukkan fitnah kubur yang berupa soalan di dalam kubur berkaitan Tuhan, agama dan nabi kita. Subhanallah. Tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah kita semua kena ni. Ya. Soalan tiga perkara ni yang dah dibocorkan oleh Allah kepada Rasulullah, ya. Kalau ikut kita soalan bocor itulah yang terbaik kita dapat jawab soalan tu nanti test ya. Tapi tidak begitu di akhirat nanti. Bergantung pada amalan kita di dunia ya yang disebutkan usul salasa usul salasa tu ya itulah dia ya usul tiga usul tiga tu itulah dia ya apa dia okey kita lihat diwahyukan kepadaku bahawa kamu akan diuji di dalam kubur kamu seperti aku hampir dalam ujian atau hampir dalam ujian al-masih ad-dajjal lelaki mukmin atau mu, uh, muslim aku tidak pasti lafaz yang mana Lalu Asma berkata, lelaki tersebut berkata, Muhammad datang kepada kami dengan petunjuk. Lalu kami menyaut seruan dan mengimaninya. Lalu dikatakan, tidurlah dalam keadaan baik. Kami tahu engkau orang yang meyakini. Manakala orang munafik yang ragu-ragu, aku tidak pasti lafaz yang mana. Asma berkata, lelaki munafik menjawab, aku tidak mengenalinya. Aku mendengar manusia menyebut tentangnya. Lalu aku menyebutkannya. Okey, baik. Hadis ini diruayakan oleh Al-Bukhari berkaitan dengan peristiwa alam barzah yang kita akan berhadapan apabila Okey tuan-tuan dan puan bila saya bicara tentang alam barzah ingatnya perkara ini adalah iman dia tak boleh nak sama dengan kehidupan dunia satu dan kedua kita bila kata eh ustaz macam mana malaikat tu bawa roh kita naik tujuh ke ke atas langit sampai merentasi tujuh petala langit bagi orang yang beriman dipersembahkan kepada Allah macam mana? Itu bukan urusan kita. Pertama, teknologi di sisi Allah. Kalau malaikat yang bawa kelajuan cahaya, zup, sekelip mata saja kan, sampai. Dan teknologi di sisi Allah begitu cepat dan pantas. Bagi saya sikit pun tak. Kalau kita fikir macam kita ni, nak kena soal jawab, siapa nama kamu. Eh, panjang tu. Tetapi dia alam sana dah lain dah. Tu pasal acara-acara kematian, Ya, sebelum mati sampai dalam kubur lepas mati dia mesti ada dalil Kenapa dia tak boleh ikut ikut aku lah, ikut akal, ikut tafsir, takwil. Tu semua tak boleh. Akhirnya terpesong dalam bab-bab itu -bab berapa ramai masyarakat kita terpesong. Ya, dengan ha majlis tahlilnya, lepas tu majlis apa lagi? Ya, yang dibuat acara-acara pecah perut. Lepas tu tak tak tahu. Alhamdulillah tak tahu. Ya. Dia ada pecah perut, pecah mata. Tapi yang saya tahu yang last kali pecah tabung, habis dah duit ya nak buat kenduri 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 habis duit ya semua benda-benda tu adalah salah khurafat yang salah tak mengikut panduan wahyu ya baik okey di sini kisahnya ya maksudnya diwahyukan kepada kamu bahawa aku bahawa kamu akan diuji di dalam kubur ya kita ni akan diuji apabila roh kita dia terbahagi kepada tiga ingat roh ni terbagi kepada tiga roh orang yang beriman dibawa naik sampai ke langit Ya, dalam kelajuan yang hanya Allah mengetahui tapi melepasi langit pertama, kedua, ketiga sampai ketujuh lalu dipersembahkan kepada Allah, maka roh ini Allah katakan, "Uktub tuliskan dalam kitab Illyin, kitab orang yang tertinggi." Ya, dalam surah Al-Mutaffifin. Kemudian diturunkan ke bumi secepat kilat, dinaikkan pula roh orang yang beriman, naik-naik tak lepas langit pertama. Sebab apa? sebab hutang. Baik-baik jangan berhutang walaupun sedikit. Sebab hutang dia telah terkandas di bawah langit pertama tu, tak boleh melepasi. Yang tu Rasulullah tak solat bagi orang yang berhutang. Dahsyat orang yang berhutang ni. Kita ingatlah tak apalah kan. Dah baik-baik. Walaupun dengan orang kafir kena bayar. Ya, walaupun sedikit. Ya, oi oh, dahsyat. Masalah hutang masalah. Roh tak melepasi. Dan tidak dicatatkan nama kita di dalam kitab Iliyin. Sedangkan kita orang yang beriman. Sayang. Okay. Bila? Sampai selesai hutang. Tak selesai, nun di akhirat nanti Pecaturan dia. Okey, itu. Kemudian, roh orang yang kafir, memang tak lepas Memang tak lepas dikutuk sebelum naik tu dah dikutuk dan bawah di dilontar balik dihempas ke muka bumi. Okey, tu dia. Okey. Jadi bila dimasukkan ke dalam kubur, apa berlaku? Dimasukkan di dalam kubur roh orang yang beriman ini pertama sekali akan ditanya, Marabuka, Siapa Tuhan kamu?" Lalu dia menjawab, "Allah." Tuan-tuan dan puan pastikan apa yang kita study di dunia ni betul Kerana jawapan itu memerlukan keimanan kita di dunia Kalau kita sebut je tapi kita tak faham Kita masih lagi buat syirik Memang takkan dapat jawab Kemudian dikatakan Dalam hadis yang diruayatkan oleh Ahmad tu Barak Ibn Azib menceritakan Lalu dikatakan Madinuka Apa agama kamu? Lalu dikatakan Islam Yang ketiga man nabi yuka ya kalau ikutkan dalam riwayat tu dia kata Dinampakkan rasulullah man hadza rajul lalu dia menjawab hadza rasulullah kaifa ta'rifuhu ta macam mana kamu tahu dia ni rasulullah qara'tul quran aku baca quran jangan tinggal al-quran tinggal tinggal facebook tak apa tinggal handphone tak apa tapi jangan tinggalkan quran bacalah walau satu muka kenapa tuan-tuan dan puan kita berurusan dengan Allah berbicara dengan Allah takkan tak ada masa kan satu, siapa yang baca Al-Quran ni? Satu muka surat berapa? Ha, pernah baca? Satu muka surat berapa? Berapa minit? Ha, itu cantik. Baca kalau tiga cantik. Ya, dia baca murattal. Baca dengan bertajwid. Tapi kalau yang aa, lambat lagi, lima. Itu baca merangkak. Ya, tak apa. Masih lagi dapat pahala besar tu. Tapi kalau baca dua, itu sedang. Kalau budak Hafiz, dia baca dua minit. Satu muka surat. Ya, Kalau baca cepat, satu Uh, satu minit. Ha, itu dah habis dah tajwid lontong langgang lah tu. Ya, kena ketuk sikit dia naik. Ha, baru dia slow sikit. Okey. Baik, itu je. Tuan-tuan dah perempuan 2 minit je untuk berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Baik. Okey, maka orang beriman dapat jawab lulus dengan Quran, ya dia dapat jawab semua tu. Kemudian disebutkan dalam hadis ini orang munafik dan orang kafir bila ditanya mar buka. apa dia kata ah, ah la adri la adri ah, aku tak tahu aku tak tahu lalu dipukul ya dengan penukul besi dari neraka tenggelam bagaimana wallahu alam kita beriman maka dikeluarkan balik lalu ditanya madinuka ah, ah, aku tak tahu aku tak tahu dipukul lagi tum walaupun dia tahu ya Islam apa di sini ya tapi kalau dia munafik dia tak boleh jawab juga dan akhirnya yang ketiga man hadza rajul man nabyuka uh, uh, aku tak tahu aku tak tahu puff dipukul ya itu dia peristiwa yang disebutkan dalam bab ini kemudian e fitnah merujuk okey nampak tak kita membicarakan fitnah kubur pun kita mesti ada dalil okey sekarang kita masuk fitnah berkaitan dengan Al-Masih dajjal umat Islam diperintah untuk berlindung dari fitnah dajjal dan kekeliruan yang dibawa olehnya pada setiap solat sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Okey. Ini di antara sunnah yang diarahkan kita sehingga kan di kalangan tabiin mewajibkan. Namun kita tak wajibkan cuma ia termasuk doa untuk menyelamatkan kita dari fitnah dajjal. Ini dia doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Fal yata'awwadu billahi min arba'in min azab jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masih dajjal jika salah salah seorang daripada kamu telah selesai tahiyat akhir maka berlindunglah dengan Allah empat perkara dari azab neraka jahannam dari azab kubur dari fitnah kehidupan dan kematian dan dari fitnah al masih dajjal rasanya prof tadi ada terangkan tentang al masih kan dalam dua konteks Al-Masih Isa bin Maryam dan Al-Masih Ad-Dajjal. Kenapa dikatakan Al-Masih? Al-Masih depanan masaha, perkataan masaha sapu, masaha, masaha uh, wajhahu. Dia sapu muka dia, misalan Al-Masih. Tetapi kenapa Al-Isa, Nabi Isa dipanggil Al-Masih kerana Allah berikan kelebihan dia, ya, bila dia sapu je akan berlaku perkara yang menarik. Misalan kalau orang tu ada penyakit sopak disapu je. Terus sihat dengan izin Allah. Kalimah tu penting ya. Karena orang Kristian dia tersilap kalimah izin Allah tu tak ada. Ha. Bila nak hidupkan burung tu dia buat bentuk patung lalu disapu, burung tu hidup dengan izin Allah. Kristian orang Nasrani dia tak ambil kalimah tu. Dia kata ini menunjukkan sifat ketuhanan menghidupkan. Okey. Menghidupkan orang mati pun begitu juga. Ya. Oleh kerana tu Al-Masih terkenal dengan masaha menyapu ya sebab gelaran itu digunakan kepada Nabi Isa Al-Masih Isa bin Maryam itu di antara satu qaul adapun Al-Masih dajjal nah Al-Masih juga Al-Masih dajjal disebabkan Dajjal akan menyapu bersih seluruh bumi ini maksud dia akan pusing bumi ini ya maka disebabkan dia mampu untuk pusing bumi dengan begitu cepat maka dikatakan al-masihu dajjal dia boleh pusing ialah zaman sekarang kan okey al-masihu isa dia akan turun ke bumi betul ke ada yang ragu-ragu al-masih isa kat mana langit ke berapa ha tak tahu tak tahu kena tahu Ha, itu homework kita nanti. Balik buat chat. Tuan-tuan dan perempuan, orang Yahudi tahu. Kita tak tahu kan? Sayang. Kerana ia adalah satu peristiwa besar. Mereka kena tahu. Mereka ambil tahu. Dan mereka tak mau Isa turun ke muka bumi dan mereka ingin menghancurkan Isa sebelum Isa turun ke bumi. Tu pasal kalau projek NASA ke apa ke atas tu, kita dah tahu yalah selain dia mencari maklumat alam semesta ni, ya, selain daripada tu dia ada berapa tiga perkara yang seharusnya minda kita dah tahu dah perangai Yahudi. Kita tak kenal lagi Yahudi. Ha, kita tak kenal lagi Yahudi. Dah masuk dalam rumah tangga kita kadang-kadang. Ya. Yeah. Okey, Yahudi dalam bab tiga perkara ni kalau kita baca saya terbaca artikel tu pada tahun berapa 10 tahun yang lepas dia telah meminta donation kepada semua orang, dunia termasuk terutamanya orang Yahudi lah untuk memberikan uh, sokongan mereka dengan membeli satu pokok yang bernama Ghorqat. Ha tahu kan dah? Kan? Bila sebut pokok Ghorqat tahu tak? Kerana peristiwa itu akan berlaku di akhir zaman yang disebutkan peperangan yang besar antara Islam dengan Yahudi. Ya. Pokok Gharkat ini sahaja yang akan tidak mencerita Yahudi di belakang aku. Ha, dalam siri peperangan tu. Oleh kerana tu mereka tanam banyak. Rasulullah kata pokok ni dia takkan cerita. Lalu mereka tanam banyak-banyak. Nampak tak bagaimana mereka tengok hadis Nabi, mereka percaya. Cuma tak nak beriman saja. Dan mereka tahu ya di mana Nabi Isa duduk. Kita tahu. Ah cepat-cepat Isra Mikraj tiap-tiap tahun. Kan? Tiap-tiap tahun kita datang oh ke masjid kan. Nak dengar Isra Mikraj ke nak makan kan? Cuma kita mengatakan mereka tahu dan orang Yahudi nak membunuh Isa. Ingat tu. Tu pasal projek naik ke atas ke atas semata-mata nak kerana dalam hadis Isa akan memerintah di akhir zaman nanti dengan Imam Mahdi. Mereka percaya. Ha huh? kita je yang agak kurang sikit. Bagi saya, saya beriman. Okey? Selain daripada tu, dia nak tengok apa? Di mana Nabi Adam duduk dulu? Syurga kan? Kat mana? Mereka cari. Kerana itu pasal kadang-kadang kita tengok artikel dia. Oh, Mars, planet Mars seperti uh, ada air. Bila ada air, ada H2O, ada oksigen. Mati boleh hidup. Dan mereka cari di mana Nabi, uh, Nabi Adam ni duduk ya yang mereka nakkan tempat tu itu masa cerita mereka nak pindah sebuah negara sebuah tempat planet lain kan dan yang ketiga apa dia mereka lakukan seperti mana Namruz Firaun ya mereka nak menyerang Ar-Rahmanu ala Arsyistawa okey itu al-jannah semua so, mereka punya perancangan dahsyat oleh okey ala kulihanlah ya fitnah merujuk kepada dajjal kemudian Fitnah merujuk kepada orang kafir yang memerangi Islam. Ya, kita bacakan terjemahan dia dari hadis Barak Ibn Azib. Aku melihat Rasulullah pada hari peperangan Ahzab mengangkat tanah dan tanah telah menutupi putih perutnya. Dan Rasulullah berdoa, Ya Allah, kalau bukan keranamu, Maka kami adalah kaum yang tidak mendapat petunjuk, tidak pula akan bersedekah dan tidak akan pernah solat. Maka turunkanlah ketenangan kepada kami, berikanlah keteguhan saat menghadapi pasukan musuh. Sesungguhnya musuh telah melampaui batas atas kami dan jika mereka ingin menginginkan terjadinya fitnah, maka kami akan pula mengabaikannya. Jadi fitnah yakni fitnah merujuk pada orang kafir ingin memerangi Islam. Kemudian fitnah merujuk kepada orang Islam yang terjerumus dalam kesesatan. Fitnah juga merujuk kepada orang Islam fitnah juga merujuk kepada orang Islam yang terjerumus ke dalam kesesatan. Ia boleh berlaku apabila seorang mencari pendapat syaz terasing meninggalkan perkara muhkam dari hukum syarak dan beranggapan bahawa hukum tersebut merupakan perkara khilaf dan bukan ijma'. Subhanallah ya. Ini dah antara fitnah yang besar yang berlaku pada umat kita sekarang ini. Kenapa apa? Karena malas nak belajar, nak kira nak ikut shortcut aja ala khilaf ulama, khilaf ulama, merbahaya. Ya. Saya agak tertarik dalam perbahasan-perbahasan ilmu hadis ni pasal di kalangan kadang-kadang ustaz-ustaz kita pun terjebak dalam masalah ini mentakwilkan. Ya. Mentakwilkan hadis, hadis ikut akal dia, merbahaya mentakwilkan ayat Quran ikut akal dia berbahaya. Hatta ulama di kalangan kita sendiri pun, ya orang yang faham Quran Sunnah pun kadang-kadang tersilap. Allah bagi petunjuk je itu je yang kita harapkan dan minta Allah pelihara kita. Ya. Kerana apa? Misalan dia boleh mentakwilkan ayat hadis berkaitan minum memangkat minum tangan kiri itu kan. Sedangkan Rasulullah kata la takulu wala tashrabu bishimal fa inna syaitana yaakulu wa yashrabu nabishimal. Jangan kamu minum tangan kiri dan makan tangan kiri. Kerana pun syaitan makan dan minum tangan kiri. Betul? Okey, clear tak? Clear tak hadis? Clear. Ya, yang tak perlu ditakwil kita faham bahawa tak boleh minum tangan kiri kerana tak nak menyerupai syaitan, kan? Itu je puncanya kerana kenapa tak nak menyupai syaitan Allah katakan innahu lakum aduwwun mubin kerana dia adalah musuh kamu yang nyata eh kita nak ikut cara komunis tak nak kan? eh tak nak pakai cara komunis orang jahat kita tak nak pakai cara orang jahat tiba-tiba sayang bila saya terdengar tu dia mentakwilkan tak apa ya kalau tangan kita bersih nak makan tangan kita tak boleh ini bukan masalah bersih ke tidak. Rasulullah kata, jangan asam wa ta'a. Aku dengar dan aku patuh. Kecuali kalau dah terbalut tangan kanan, dah haisiden tak larat nak angkat air. Itu lain cerita. Itu bukan makan tangan kiri, nyodok macam itu pun tak apa. Tetapi sekarang hadis jelas. Ha, itu. Kalau tuan-tuan nak, puan, uh, nak tahu bagaimana kaedah para sahabat memahami hadis Nabi begitu. Terus dia tak ada takwil-takwil -ta pada ketika tu. Pasal saya dengar seorang perempuan tu dia mentakwil ala masalah khilaf laki salam perempuan. Oi. Siapa dia nak membicarakan masalah khilaf lelaki salam perempuan. Ya, sedangkan jelas hadis Rasulullah kata lebih baik seorang itu dicucuk dengan besi yang berapi daripada dia bersalam dengan wanita yang bukan mahramnya. Ah ha, dahsyat tu tapi dia nak takwil bahaya okey sebab ni saya agak uh, memang tegas kenapa ittiba' rasul tidak perlu penakwilan sabar ikut je okey kemudian uh, disebabkan ayat inilah ya yeah, uh, fitnah yang akhir zaman merujuk orang Islam yang terjur, terjerumus ke dalam kesesatan fitnah ya yeah. juga merujuk kepada orang Islam yang terjum hmm, dia ulang dia silap ni cuba notkan nanti perlu perbetulan pada prof ni. Dia ulangkan. Dua kali. Kemudian ia boleh berlaku apabila seorang mencari pendapat syaz. Pendapat ni terasing. Dia rasa, oh aku boleh bagi pendapat yang asing ini. Saya ingatkan kepada anak-anak muda ataupun kita yang baru terjun dalam Quran dan Sunnah. Ada benda boleh kita tunjulkan kepada masyarakat. Ya, Ada benda tak boleh kerana masyarakat tak faham. Faham? Kenapa? Ini kaedah yang mana Rasulullah SAW waktu dia mengatakan kepada para sahabat kalau ikutkan kalaulah tidak kerana kaum aku baru je peluk Islam. نسaya aku akan ubah Kaabah itu kepada perbenaan Nabi Ibrahim. Nampak tak? Sedangkan pe, nak ubah Kaabah tu satu benda yang mulia. Ya, mengikut cara Nabi Ibrahim. Tetapi kerana masyarakat masih lagi belum faham. Jadi kena bersabar dalam siri dakwah sebenarnya. Yang masyarakat kita step-step yang perlu difahamkan. Kalau masyarakat sendiri tak faham Quran dan sunnah, siapa dia Allah, siapa dia Rasul? Macam mana kita nak nak ubahkan dia? Kita dulu pun tak suka kan benda-benda yang begitu apa drastik begini maka sabar ya kenapa tuan-tuan dan puan-puan kita masyarakat kita masih lagi belum faham maka step-step tu amat penting yang penting akhlak kita mulia dan apa perbicaraan kita baik dan apa yang boleh kita bantu kita bantu dan waktu itulah kita sampaikan mesej secara step by step boleh Kenapa saya nak nak menyeru ya dakwah pada mak saya pun makan masa 5 ke 6 tahun lima ha, enam tahun tu mak kita ustazah pula tu ya we letih kepala ya tapi Allah bagi jalan kita minta kepada Allah ya minta kepada Allah tapi akhlak kita kena baik ya tutur kata kita kena baik baik ini di antara perkara yang perlu kita lihat fitnah merujuk kepada kejahatan syaitan di mana hadis riwayat Jabir mengatakan rasulullah bersabda Aku mendengar Nabi SAW bersabda, singgah sana iblis adalah di tengah laut. Dan di sana dia mengirimkan tenteranya lalu menyesatkan manusia. Okey, fayaftanu nan nas. Okey. Yang paling tinggi kedudukan di sisinya adalah orang uh, iblis yang syaitan yang paling besar kejahatannya. Okey. Ini di antara hadis riwayat Muslim. Kemudian fitnah merujuk kepada bersama pemimpin zalim. Perkara ini berdasarkan hadis dari Ibn Abbas, Nabi SAW bersabda, Siapa yang tinggal di pendalaman maka akan berwatak keras. Siapa yang sibuk dengan binatang buruan, dia lalai. Siapa yang mendatang penguasa, dia akan terkena fitnah. Okey, cantik hadis ini. Ya, apa dia? Siapa yang tinggal dalam pendalaman maka ia berwatak keras. Ah, oh, ini jenis-jenis orang asli apa kan? Keras kan? Ha, kita tak biasa ke? Jom, nanti kita berdakwah dengan orang asli. Boleh? Ha. Boleh tak? Ha, takut nak lembut ke? Nak lembutkan hati, jom Kita pergi kubur malam-malam Saya nak buat pelajar-pelajar saya ni Ke kubur tengah malam, biar kan, Nak lembutkan hati mereka Nak hilangkan perasaan takut Rasanya kalangan kita pun ada percaya hantu pocong lagi kan Hilangkan penipu belaka tu Okey, baik Kenapa orang badiah, Badui ni memang begitu kedudukannya keras keras ya. Saya pernah pergi berdakwah dengan orang, tempat orang asli. Ya di kaki gunung uh, apa uh, Cameron Highland. Dia datang Ustaz. Saya dah Islam tiga kali. Hui. Kita sekali tak lain sampai sekarang Islam dia tiga kali. Tu asli kalau nak tahu itulah dia. Kan rupanya dia bergantung kerana orang asli dia bergantung kepada siapa yang bagi. Ya, kerana mereka memerlukan makan, memerlukan harta apa semua. Ha, siapa yang banyak uh, supply kepada dia, dia akan ikut. Ha, itu kebiasaan orang asli. Kalau orang Kristian datang pada waktu tu, ha, dia masuklah Kristian. Ha, lepas tu orang Islam datang balik, ha, dia masuk Islam. Itu yang jadi tiga kali. Masya Allah. Ingat, bak Islam kalau lebih daripada sekali, bukan tinggi makam dia. Ui, tinggi makam tu dah tiga kali Islam dah. Ya? Tak. Baik. Dan siapa yang sibuk dengan binatang beruang, dia lalai. Okey, ini di antara perkara yang menarik. Itu pasal bila kita memancing, siapa yang minat memancing? Paling kurang berapa lama dia mancing? Ya, Lama. Itu pasal saya kecil-kecil tu kena marah dengan ayah saya. Jangan pancing. Kamu duduk berjam tak dapat saya kau. Dengar aku. Aku menjala dapat banyak. Memang menjala sekali. Jala banyak. Kan? Itu pasal. Lepas tu saya tak tak mancing kan. Tapi, yelah. Wallahualam. Kita pun nak ikan ke apa ke. Mancing lah. Kemudian, siapa yang datang mendatangi penguasa, dia akan terkena fitnah. Okay. Ini di antara perkara yang amat-amat berbahaya kepada para ulama. Ya, Para ulama' tak kira lah. Tapi para ulama bila dia dah berada bersama pemimpin, kita akan tengok bagaimana dia lari. Ya, sukar. Ya, sukar orang yang bersama pemimpin nak lari. Tapi bila dia Okey, sebentar ada iklan, <laughs> iklan pula pengumuman. Uh, pemunya motor warna biru VJK 9848 sila alihkan kerana Uh, kawasan tu ada orang nak letak, uh, angkat barang lori nak masuk terima kasih ya yeah. ha huh, kat mana kita dia pemimpin. apa dia pemimpin. Ah, yang penguasa pemimpin Hatta kita menyaksikan di zaman para tabi'in Ada seorang alim itu Asalnya dia memang alim bagi hadis Memang alim fiqah pada peringkat awal Tapi bila dia dah duduk dengan Pemimpin dia jadi satu isu je. Silap itu je. Hadis dia diambil. Mula-mula semua hadis dia menjadi hadis yang dirujuk. Ya, dia ambil dan dihafal. Tetapi suatu hari Amirul Mukminin tu kata, Amirul Mukminin suka main burung kan, main burung, main burung. Lalu dia kata, "Wahai Syekh, ada dak hadis berkaitan dengan main burung kan?" Lalu dia keluarkan satu hadis, tapi hadis itu bukan dari Rasulullah. Dia keluarkan sendiri. Uh, di antara permainan yang dibenarkan disuka oleh Rasulullah berkuda, memanah dan bermain burung. Ah uh, kan. Lepas tu terus nama dia terrecord tak dimasukkan dalam ulama hadis yang amanah. Terus nampak tak? Uh, itu dia kalau kita nak tengok nilaian ulama hadis pada zaman zaman itu. Ya dah Terus tolak sebab satu je terus tolak tak diterima nak jaga hadis bahawa amanah jujur kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey baik dan yang yang mana tadi? Okey. Yang nombor berapa ni? J fitnah merujuk kepada pertelingkahan dan pembunuhan sesama orang Islam. Sebagaimana al-Quran fitnah al-Quran, fitnah dalam hadis juga merujuk kepada pertelingkahan pembunuhan antara sesama orang Islam. Perkara ini digambarkan uh, dari hadis Huzaifah Al-Yamani Rasulullah Qala Umar radhiyallahu anhu. Ya, dari Huzaifah berkata pada suatu hari Umar berkata, siapa yang mengingati hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang fitnah Huzaifah berkata, aku aku mendengar baginda bersabda, fitnah seseorang pada keluarganya, hartanya, kejiranannya akan terhapus oleh solat, puasa dan serka. Umar berkata, bukan itu yang aku tanyakan tetapi aku bertanya tentang fitnah yang bergelombang seperti gelombangan lautan. Huzaifah berkata, sesungguhnya se selain itu ada satu pintu kunci. Umar bertanya, pintu itu terbuka ataupun tidak? Rosak, Uzaifah berkata pintu yang terbuka itu akan rosak Umar berkata, jika begitu pintu itu tidak akan tertutup sehingga hari kiamat Maka kami berkata kepada Masruq Tanyakanlah kepada Huzaifah Apakah Umar mengetahui siapa yang dimaksudkan pintu itu Lalu Masruq bertanya, Huzaifah Uzaifah berkata, ya dia mengetahui Sebagaimana mengetahui bahawa setelah esok pasti malam-malam hari okay. Ini nak menceritakan bahawa Berlaku fitnah, Umar dah dapat tahu kenapa dikaitkan dengan Sadina Umar, dia adalah pintu tersebut. Ya, Pintu tersebut yang mana kita tahu zaman pemerintahan Umar tak ada siapa yang berani untuk bercakap-cakap. Ya, sesuka hati nak bertindak sesuka hati. Dia tegas, sangat-sangat tegas. Ya, Sampaikan kita tahu kisah Umar ni kalau Allah kita nak tunjuk manja-manja couple kita kan. Allah ialah kahwin kan. Bukan couple tak kahwin, kahwin duduk berjalan di tepi, di di luar rumah kan berpegang-pegang, bermanja-manja lah. Pegang tak apa, tapi bermanja-manja. Dia marah, dia ketuk, Pung, kata. Ha? Bukan di sini tempat kamu nak bermanja. Nun, di rumah. Haa, kan. Alah kita, Allah bangi tak romantik lah. Kita lantak kamu lah. Kan. Pasal itu, nak manja kat rumah bukan nak tunjuk depan orang. Itu satu. Dan kedua, kalau dia tengok, ala laki ni, ala ustaz tu warak jalan tunduk kan. Pum, sampai terlanggar tiang telefon kan. Warak. Bagi dia, itu bukan jalan lelaki. Dia nak jalan lelaki tegap, tegas. Ha, ah, itu, Sayyidina Umar. Nak tahu Umar punya perangai. Dan dalam di antara perkara yang menarik, siapa yang pernah dengar cerita Subair. Ya? Seorang lelaki ni suka Ya, dia tanya soalan cepu mas pada Umar. Bukan nak jawapan tapi nak kena Umar. Satu hari dia tanya. Subair ini tanya. Lalu Umar kata mas ini, apa pertanyaan kamu? dia tanya, ada satu pertanyaan, memang pertanyaan itu saja nak kenakan Umar. Lepas dia tanya, dia panggil tangkap dia. Masukkan dalam penjara kan. Oh, persoalan itu berkaitan soalan khawarij punya persoalan. Ah, ha, dicuba nak pusingkan Umar, Umar tangkap, letak dalam penjara di rotannya ada. Dia tahan berapa lama juga dia tahan dan di rotan. Dahsyat. Umar kan tak boleh nak main-main lah kan. Lepas tu dah habis tempoh dikeluarkan. Ha. Sampai Umar wafat, Naik zaman Osman, naik zaman Ali. Khawarij tak ke peperangan zaman Sedina Ali. Berlaku tiga peperangan. Pertama peperangan Sifin. Dan kedua peperangan Jamal. Dan ketiga peperangan Nahrawan. Nahrawan inilah dengan Khawarij. Ya? Waktu itu Khawarij bangun. Ramai. Oh berpuluh ribu. Lalu waktu itulah mereka ajak si Subaik. Subaik sekaranglah waktunya kita tunjuk kehebatan kita. Apa Subaik kata? Wallahi aku tak nak keluar dah. Alamani Al rajulun soleh. Aku telah diajar oleh lelaki yang soleh. Nampak? Ya, Umar telah ajar dia supaya berhati-hati, jangan biadab, jangan buat perangai. Terus pada hari nahrawan orang keluar mati, dia selamat disebabkan dia dah bertaubat. Ha, itu dia Umar. Ya tegas. Dan Umar juga kita tahu apa? Pergi tengah malam kan? Pergi Ya, pemimpin yang dahsyat pergi tengah malam tengok apa hal mak cik tu masak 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 anak menangis sampai tidur. Ha, dia bersalah. Sebab apa? Suami dia mati, ya, tak ada siapa nak menanggung dia. Ha, kita tahu kisahnya. Dan yang masyur dia duduk di satu dinding tu dia terdengar ya, mak dengan anak bergaduh pasal apa? Ah, ha, pasal apa? Susu, kan? Sebab apa? Mak kata alah tambahlah kita businessman kan. Okey tambahlah sikit air dalam susu tu. Anak tu kata mak tak boleh. Eh mak ah yalah. mak tak boleh. Alah orang bukan tahu, Umar tak tahu. Tapi Allah tahu. Umar dengar. Saidina Umar dengar. Subhanallah keluar daripada hati anak tu beriman dengan rububiyah ketuhanan yang melihat dari Arash Ar-Rahman. Terus dia ingat rumah tu, dia kena ingat rumah tu. Sekarang silap rumah orang lah. lain buat cerita. Balik rumah dia bertemu dengan anak-anak dia yang lelaki. Siapa kalangan kamu, tiga ke empat anak dia tu, yang nak kahwin? Ha, terus offer. Ya. Aku telah bertemu dengan seorang wanita ya, yang cukup soleh dan cukup baik. Siapa nak? Yalah tiba-tiba ayah offer anak-anak. Terkejut. Kita pun tak pernah dapat offer kan? Wuih, kalau dapat offer waktu tu seronok kita. Kan? Lepas tu Umar kata, kalau kamu tak nak, aku nak kahwin. Kan? Dia nak kahwinkan dia dengan wanita soleh. Lepas tu ada seorang anak kata, saya ya ya. Okey, terus masuk meminang. Ya, rumah yang betul, bukan rumah yang salah. Ya, rumah yang betul dan itulah keturunan, itulah cicit dia. Umar Abdul Aziz. Ya, Khalifah Umar Abdul Aziz, pemimpin yang agung tu. Okey. Itu kesannya. Kalau nak kenal, inilah Umar. Dia adalah pintu tersebut. Waktu dia tak ada siapa yang berani untuk membukanya. Okey. Dan yang terakhir dalam maksud hadis ini, fitnah merujuk kepada peperangan yang didorong mendapatkan kekuasaan dan kedudukan. Perkara ini telah ditegaskan hadis riwayat Ahmad melalui Tahrawan Ibn Milhan. Yang bermaksud dari Tahrawan Ibn Milhan, berkata ketika kami duduk di masjid Ammar bin Yasir lalu di hadapan kami kami berkata kepadanya ceritakan kepada kami apa yang tuan dengar kepada Rasulullah tentang fitnah beliau berkata aku mendengar Rasulullah bersabda akan datang selepasku suatu kaum yang merampas kekuasaan dengan saling membunuh antara satu sama lain Tahrawan berkata, kami lalu berkata kepadanya, sekiranya yang menceritakan kepadaku bukan Tuhan, maka kami tidak akan mempercayainya. Amar berkata, ia benar-benar akan berlaku. Okay, al haythami berkata dalam majlis Az-Zawaid, perawi dalam sana hari ini merupakan perawi kitab sahih melainkan Tahrawan yang merupakan seorang yang siqah. Okey, cuma dalam cerita ni menceritakan akan berlaku satu peristiwa pembunuhan untuk naik. Kalau tuan-tuan dan perempuan lihat balik sejarah-sejarah ya, zaman silam punya sejarah, macam nak naik satu khalifah, dia akan bunuh khalifah yang lain. Itu berlaku dalam khilafah Islamiah juga. Ya, kalau kita tengok balik, terutamanya pada zaman pemerintahan selepas Mongol tu, ya. Mongol tu dia naik macam mula-mula uh, raja yang terakhir raja Ayub ya mati raja Ayub naik Uh, wanita isteri dia Syajaratul Dur kemudian dibunuh naik orang lain dia dia dahsyatlah naik berlaku nak naik tu pembunuhan berlaku naik pembunuhan berlaku ya dahsyat okey itu nak menceritakan apa yang berlaku pada akhir uh, pada zaman itu baik sekarang kita tengok balik definisi malhamah oi oh, jauh lagi ni okey kelas kita santai ya ya yeah. Kelelahan daurah kita santai. Sekut nak minum, kena apa pun buatlah. Tapi jangan makan depan saya dah Ya, pasal pun beli lehaliol saya. Okey. Santai. Kalau dah mengantuk. Ya. Ha. Ha. Baik. Bagi Eda, Eda kat sini pun tak apa. definisi malhamah selain lafaz al-fitan, lafaz al-malhamah juga sangat berkait rapat dengan peristiwa akhir zaman justru ada dalam kalangan ulama hadis yang mengkhususkan hadis-hadis berkaitan peristiwa akhir zaman di bawah kita al fitan wal malahim. Ini di antara kitab seperti Ibnu Kassir sendiri menuliskan kitab tu Fitnah al Malahim. Ya, yang dilakukan seperti Imam Abu Daud dalam kitab Sunan Abu Daud, yakni diceritakan tajuk malahim tu di satu bab ya satu bab, satu tajuk uh, terasing Al-Malhamah -mal, al ialah peristiwa besar yang melibatkan pembunuhan. Ya, Al-Malhamah, malahim di akhir zaman ini yang macam Prof ceritakan dia ada beberapa yang termasuk dalam kisah Amagedon kan. Ataupun cerita yang berbagai-bagai. Tuan-tuan dan perempuan, oleh kerana itu fakta-fakta kita mengharapkan adalah di kalangan orang-orang yang dapat menyusunkan terpinci orang yang faham Quran dan sunnah yang cuba berhati-hati supaya tidak mengikut hawa nafsu dalam menyusunkan perjalanan-perjalanan ini Kenapa? Menarik. Karena persoalan seperti yang disebutkan ya, karena akan berlaku tentera-tentera berkuda. Bagaimana? Adakah zaman itu? Saya tertarik sehari dua ni pun, saya pun buka juga TikTok kadang-kadang kan. Ada benda-benda yang dibicarakan dalam bab-bab itu yang berkaitan akan berlaku satu kehilangan. Ya, kehilangan teknologi-teknologi itu disebabkan masalah minyak, masalah apa? Uh, satellite, masalah yang kita sekarang ni lah internet-internet ni semua akan berlaku dikatakan begitu ya kalau bayangkan dalam bab itu saya agak bersedia berhadapan tiba-tiba internet tak ada kita internet tak ada ya Allah tak boleh tidur kita ingat kan, tak boleh tidur tak tak makan ke tak Opa, internet tak ada ya pasal nak tengok tiap-tiap hari dah biasa dengan internet tahu tak kesannya nanti uh oh, dahsyat ya oleh kerana itu bersedia dalam bab ini kena sentiasa bersedia kerana semua teknologi ni akan hilang dan orang mula bicara nanti kalau nak uh, keluarkan duit nak nak ni duit akan berlaku benda ni agak menariklah saya dalam bab-bab ini yang perlu kita telitikan lah. cuma kita nak saksikan peristiwa-peristiwa yang Rasulullah kata akan berlaku kemenangan terhadap tentera Islam akan berlaku bila tu ya, tentera yang akan datang menyerang Kaabah bila tu? Kalau dia dapat menyusunkan dengan teliti agak menarik. Tapi kena orang yang jujur dalam bab pemahaman Quran dan Sunnah. Dia tak boleh orang-orang teori konspirasi. Ya, dia akan lari banyak. Ya, dia dia main syak, main sangka, sangka, sangka dia takkan jadi. Okey. Malahim. Al-Malahim ialah peristiwa besar yang melibatkan pembunuhan dalam kamu as-sihah al al-lahim ialah qatil atau pembunuh. Kemungkinan al-malhamah merupakan nama bagi peristiwa atau wazan mafa'alah. Okey, iaitu masdar mimi bagi fi'il lahimah yalhamu malhamah iaitu qutila dibunuh. Okey dia banyak pada ni. Lisan Arab menyebut al-malhamah ialah peperangan atau tempat peperangan. Ia ialah malahim bermaksud pertembungan manusia dikaitkan ia termasuk dalam al-laham kerana ramainya yang terbunuh. Okey tuan-tuan dan puan-puan bersedia dalam bab ini apabila hadis yang akan membicarakan dunia akan berlaku peperangan. Subhanallah ya. Sebenarnya kita dah kita dah hidup di zaman selesa. Ya. Kalau kita saksikan zaman dari dulu daripada kecil daripada Rasulullah sampai sebelum berlaku Revolusi Perancis dia bermula Revolusi Perancis ni pertukaran beberapa perkara di mana sebelum itu anak-anak muda anak-anak lelaki adalah anak-anak jiwanya kental gagah dan berani ya mereka berada di medan kuda medan peperangan kerana itu hidup mereka. Ya, itu zaman tu. Walaupun di zaman kerajaan Bani uh, uh, kerajaan Osmaniyah, Khilafah Osmaniyah, begitu kedudukannya. Kenapa mereka hidup nak jaga keluarga, jaga apa? Jadi anak lelaki itu tertonjol kehebatan dia. Berbandingkan anak lelaki kita zaman kita, ya. Tertonjol tentang mana? Tentang handphone. Wah, wow, bergaduh pasal handphone. Sakit jiwa. Okey. Itu beza, beza sangat-sangat. Tu pasal kita ni rapuh Rapuh, memang tak nafikan rapuh Walaupun nampak ui Tah badan, rapuh sebenarnya Tunjuk tikus menjerit ya Takut Berbanding dengan tiga generasi Yang awal dahulu, kalau kita tengok Mereka adalah, memang medan mereka Perang, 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 perang Itu, kalau kita tengok Balik sejarah, Memang zaman tu bukan zaman orang Islam je. Orang kafir pun memang zaman itu zaman kekuatan. Cuma bila berlaku perang dunia pertama, perang dunia kedua, revolusi Perancis semua mengubahkan. Ya, sehingga kan dia bertukar daripada kerja sendiri bertukar kerja pejabat. itulah zaman-zaman tu kalau kita nak teliti. Dan kita menjadi orang yang rapuh, tak kuat. Tu pasal kita galakkan, gagahkan diri kita. Apa juga program yang bermanfaat yang menggagahkan kita ikut je ya selagi tak langgar syarak. Okey. Karena kita akan berhadapan dengan peristiwa ni. Perang dunia pertama dah settle. Kita tak ada naudzubillah. Perang dunia pun eh, kedua pun tak ada. Ya, tetapi tok-tok nenek kita pernah siapa yang ada tok nenek yang uh, dia dan hidup dia kalau dia dengar cerita maka dia akan tahu macam tok saya dulu dia dan cerita waktu dia nak dibuang dalam telaga buta, buta untuk dibunuh ya waktu tu British datang. Ada dah dahlah cerita tu. Kita dapatlah dengar. Tetapi sekarang isunya apabila peristiwa yang amat menakutkan ini ya malahim yang dikatakan peperangan besar sangat-sangat besar ini bila sebut peperangan dia akan melibatkan seluruh dunia. Agak-agak macam mana kita nak hadapi ini? Oi. Ya. Jiwa kena kental. Kita pula ada family. Macam mana nak hadapi ini? Jiwa kena kental betul-betul. Ya, minta Allah lindungan. Ya, minta Allah lindungkan kita. Okey. Namun malhamah yang dimasukkan di sini ialah peperangan yang berlaku di zaman fitnah dan bukan pada zaman-zaman lain. Ini disokong oleh pendapat pengarang As-Sihah Al-Malhamah dari sudut bahasa ia, ia ialah peristiwa besar dalam fitnah. Begitu juga lafaz al-haras dalam hadis fitnah. Sebagaimana di dalam Sahih Bukhari daripada riwayat Abu Hurairah daripada Nabi SAW bersabda Zaman bertambah menunaikan hak kewajipan Fitnah menjadi zahir dan banyaknya Al-Haraj Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah apakah Al-Haraj itu? Rasulullah bersabda pembunuhan-pembunuhan Okey, na'udzubillah min zalim Okey, okay. jadi asal lafah haraj ini dari sudut bahasa ialah banyak dan luasnya pada sesuatu Antara makna juga diiktilatkan wal, wal wa al ikhtilaf hadis tersebut atau menggambarkan sifat yang mengiringi kemunculan fitan justru berdasar perbahasan ini makna yang tepat pada malhamah yang kebiasaannya didatangkan selepas lafaz fitan membawa maksud peperangan di zaman fitnah okey kita ringkas sekali lagi hikmah menyampaikan hadis fitan apa hikmah dia Tujuan dan objektif Nabi menyampaikan hadis fitan kepada para sahabat adalah untuk memberi amaran dan ingatan kepada mereka tentang apa yang berlaku pada masa hadapan. Melalui perkhabaran tersebut, Nabi mengharapkan para sahabatnya bersedia menghadapi peristiwa besar tersebut sama ada dari sudut mental dan fizikal. Okey, inilah yang yang perlu kita faham tentang hadis fitan. Kenapa kita belajar ni untuk bersiap sedia? kerana inilah para sahabat bila mendapat hadis Rasulullah tentang akan berlakunya peristiwa ya peperangan perselisihan antara masalah ijtihad antara sahabat ada di kalangan sahabat dah tahu dah peristiwa ni akan berlaku ya bila berlaku peperangan dia di antaranya dia tengah amar dengan siapa ya peristiwa tu dia tengah amar dengan siapa kerana Rasulullah kata amar akan dibunuh oleh puak khawarij puak pelampau kan maka mereka parti lalu mereka bersama Ammar itu satu dan kedua bila mereka tak tahu tentang dengan siapa mereka dapat hadis berkaitan dengan fitnah akan berlaku perselisihan antara para sahabat tu mereka tak mengeluarkan pedang pedang besi tapi mereka keluarkan pedang kayu ah tu sampai dia kata aku ada pedang kayu je kenapa tak nak terlibat dalam perselisihan yang mengalirkan darah itu lalu kayu tak boleh buat apa-apa jadi sehinggakan para sahabat itu di di uh, mengambil sikap memencilkan diri. Okey, itu guna dia. Dan kita bila kita nak mengetahui tentang fitan ini, fitnah ini adalah untuk menyelamatkan iman kita, diri kita, keluarga kita. Itu yang paling penting. Okey, baik. Sebahagian sahabat memberi perhatian tinggi kepada hadis fitan antaranya Sayyidina Huzaifah radhiyallahu anhu. Beliau merupakan salah seorang sahabat yang diberikan keistimewaan oleh Nabi dengan perkhabaran fitan yang tidak diketahui oleh sahabat lain. Dalam sebuah hadis beliau menyatakan, manusia bertanya Nabi tentang kebaikan sedangkan aku bertanya Nabi tentang keburukan kerana aku takut menimpa kepada diriku. Ini kelebihan Huzaifah. Kelebihan Huzaifah ya radhiyallahu anhu dia menyimpan rahsia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bab munafik dan juga menyimpan rahsia uh, mempunyai maklumat tentang fitnah akhir akhir zaman Nabi juga menceritakan kepada hadis fitan kepada sahabat supaya mereka tidak melakukan perkara yang dilarang seterusnya terjerumus ke dalamnya. Sebagai contoh hadis Abu Hurairah daripada Nabi bersabda akan datang kepada manusia suatu zaman manusia tidak peduli apa yang dia ambil daripada harta adakah daripada halal ataupun daripada haram. Inilah zaman dia. Ya, kita tak peduli ambil halal ke haram serupa aja bagi kita. Tak. Dia ada hukum hakam dia. Okey. Oleh kerana tu pada zaman ini nak melahirkan orang yang betul-betul abanah sukar jujur betul-betul sukar ya tertinggal dompet je jumpa jumpa IC je dompet dah hilang kan pasal apa tak orang dah tak amanah kalau kita tengok tu tertinggal sikit pergi eh dah tak ada dah barang kita beg kita ya tak ada amanah saya agak tertarik dalam tahun lepas tiba-tiba keluar satu akhbar mengatakan seorang budak ya mendapat perhatian Malaysia lah Kenapa? Dia jumpa beg duit, diserah kepada polis. Tu je, dalam tu ada duit. Berarti benda tu asalnya tak ada apa-apa. Ya, jumpa duit kita serahlah pada polis tetapi disebabkan zaman ini kalau jumpa biasanya takkan sampai kat polis, sampai kat poket dia aje. Zaman ini. Tu menunjukkan zaman ni begitu dahsyat berarti kejujuran dah tak ada dah. Maka ia menjadi dalam hadis mengatakan dia akan menjadi isu yang panas yang menarik sekali sehingga eh ada lagi orang jujur macam itu ya ah ha, macam itu sekali okey baik nabi juga mengajar umatnya berdoa untuk menyelamatkan dirinya daripada fitnah terutamanya fitnah dalam agama antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Ahmad dan selainnya disebutkan doa seperti berikut okey yang maksudnya Ya Allah aku mohon kepadamu sesungguhnya Dalam melakukan kebaikan dan menjauhi kemungkaran Mengasihi orang miskin Dan engkau mengampuni dosa aku Dan memberi rahmat kepadaku Jika engkau kehendaki bagiku Dan bagi kaumku fitnah Maka matikanlah aku untuk kembali kepadamu Tanpa difitnah dalam agama okay, Ini di antara doa yang diajarkan okay, Yang terdapat dalam Imam Ahmad dan uh, dalam bab ini mengenai bahaya dajjal nabi turut mengajar umatnya cara berlindung daripada fitnah dajjal sebagaimana sabdanya siapa dari kamu yang sempat dengan uh, dengannya maka hendaklah dia membaca permulaan surah al-kahfi 10 ayat surah al-kahfi okey dalam riwayat yang lain 10 ayat akhir surah al-kahfi untuk menyelamatkan dari fitnah dajjal. Fitnah dajjal asalnya bila kita saksikan di zaman teknologi ini, itu di antara satu masalah besar. Kalau dulu dikatakan orang begini-begini kat Kuala Lumpur, kita nak tengok tak boleh, kita pun datang ke Kuala Lumpur kan. Maka baru dapat kita lihat. Tetapi zaman sekarang disebabkan teknologi yang begini, subhanallah agak sukar ya nak lari daripada dajjal. Maksudnya, Apabila Rasulullah mengatakan bila kamu dengar dajjal ada di satu tempat janganlah kamu pergi ke sana. Ha, kan lebih kurang hadis tu. Jangan nak pergi tengok. Oi aku kuat iman aku. Aku pun nak pergi tengok. Mana rupa dajjal? Ya. Ditakuti syubhah yang dibagikan itu kamu menyangka kamu berada di atas jalan yang betul sedar-sedar kamu dah bersama dengan dia. Tu dia syubhah itu. Sekarang masalahnya kita tak pergi tapi live. Oi, siapa nak tengok dah Aku pun nak tengok juga. Belum tentu selamat. Belum tentu ya. Kerana kemunculan dia agak menarik. Kalau Rasulullah kata kalau orang yang sangka dirinya pun hebat boleh terjebak, ini kan pula kalau orang awam yang tak ada kekuatannya. Oi, bahaya tu. Agak menarik dalam bab tu. Itu pasal ini pun menjadi satu cagaran kepada kita iman kita sama ada kita mampu untuk berhadapan ataupun tidak. Kesimpulannya, perkhabaran Nabi kepada umatnya berkenaan hadis fitan adalah untuk menyediakan mereka dari sudut mental dan fizikal tentang bahaya yang mendatang supaya mereka tidak berasa terkejut kehairanan. Ke ke Justeru membincangkan peristiwa akhir zaman melalui hadis fitan dan asyaratus sa'ah pada zaman ini bertujuan. Okey, tujuan kita mempelajari bab fitan ini. Pertama, menjadi seorang Muslim bersedia ketika berhadapan dengan peristiwa tersebut sama ada yang melibatkan akidah, hukum hakam, fik dan sebagainya. Faham? Ya, tujuan pertama kita untuk istiadat. Dan kaum wanita ambil perhatian kerana apa? Yang akan banyak mengikut Dajjal adalah kaum wanita. Itu saya tak tahu apa kita memerlukan rujukan para ulama. Kenapa? Walau memang ada perbahasan. Ya, adalah perbahasan dia tapi ala kulihat yang menceritakan bahawa wanita akan ramai mengikutnya wallahu alam. Adakah disebabkan wanita lebih banyak daripada lelaki di akhir zaman ni? Ya kenapa nisbah disebutkan dalam hadis nisbah lelaki dengan perempuan di akhir zaman nanti satu nisbah 50 ya. Bukan satu nisbah 4. Kamu ni kan satu nisbah 50. Okey, satu nisbah 50. Dahsyat. Banyak. Adakah disebabkan itu? Wallahu a'lam. Kedua, menjadikan seorang Muslim bersedia untuk menghadapi musuh-musuh Islam. Okay, kita tidak tertipu dengan gaya-gaya Islam uh, musuh Islam. Yang ketiga, membina harapan dan motivasi kepada orang Islam supaya tidak berputus asa daripada rahmat Allah. Dan yang keempat, membuktikan kemujizatan Nabi melalui perkhabarannya tentang peristiwa yang akan berlaku pada masa hadapan. Okey, jadi secara kasar kita tengok dah selesailah untuk berkaitan dengan bab fitnah ni, cuma kita kupaskan sedikit-sedikit uh, apa yang baki daripada perbahasan ulama dalam bab ini. Okey. Disebutkan beberapa karya penulisan-penulisan, kita orang awal agak tidak ber -ber berapa merujuklah Kenapa, kenapa ini kitab ini ditulis oleh prof, prof, dalam bentuk akademik maka kalau siapa yang boleh yang ada kitab-kitab untuk bahar rujukan dia cantiklah ya di antara kitab yang dibahaskan bab uh, fitan ini sudah tentu tidak boleh tidak ada yang satu uh, yang tidak ada tolok bandingnya seperti sahih al-bukhari okey Kenapa Sahih Al-Bukhari meletakkan hadis-hadis fitan dan malahim dalam satu bab yang beliau namakan kitab Al-Fitan. Dalam kitab tersebut beliau mengumpulkan sebanyak 88 hadis yang diletakkan 28 bab. Berikut ialah nama-nama berkaitan fitan dan bilangan hadis. Okey, Ini secara kasarnya lah. Siapa yang ada buku dia akan tengok lah. Tetapi tuan-tuan dan perempuan menarik dalam bab-bab ini yang mana yang telah dibabkan imam-imam Bukhari. Imam Bukhari ini di antara selain daripada hadis-hadis masya-Allah, hadis-hadis sahih yang diketengahkan, ya. Di mana sebelum dia masukkan hadis sahih tu kita tahu cara penyampaian perantauan dia mencari ilmu hadis dan cara menghafal dia dahsyat dan juga dia di antara orang yang nak meletakkan hadis dalam kitab sahih dia dia akan melakukan istikharah. Ya, bayangkan. Bayangkan berapa banyak istikharah dia lakukan. 6 ribu lebih 7 ribu istiqarah dia buat. Kita sekali seumur hidup. Ya, itu pun kalau tak terlupa. Kalau terlupa, tak belajar, aku kahwin kot suka aku ya kan. Hmm, habis. Ala kulihal itu pasal kedudukan hadis dia agunglah. lah. Ya, disebabkan kele ke kelebihan. Namun ingat bahawa dia manusia biasa, tidak lari daripada salah dan silap. Namun Sahih Bukhari di antara kitab yang agung kalau dia bergabung dengan Sahih Muslim maka itu yang dikatakan muttafaqun alaih tidak ada satu kitab lebih afdal selepas al-Quran apabila dua ini bergabung ya, Bukhari dan Muslim Okey baik Okey dikatakan bab-bab uh, ini saya tak tak bacalah ya namun kita lihat menarik bab-bab ini dalam kitab Sahih Bukhari lebih kurang kita lihat ada 29 bab diketengahkan dalam bab ini di antaranya uh, bab kemunculan fitnah bab tidak datang zaman melainkan yang datang selepasnya lebih buruk yang ketujuh uh, bab sabda baginda siapa menghunus pedang kepada kami maka dia bukan di kalangan kami terus habis lepas tu bab berlindung dari fitnah Kemudian bab tidak akan berlaku kiamat sehingga penghuni kubur dicemburui. Macam mana penghuni kubur dicemburui? Ya, sampai kita orang yang beriman ni zaman ini dirasa zaman fitnah ya. Bagi kita yang ada iman kita rasa tak sonok dah zamannya. Kita rasa iman kita pun tergada, tergugat yang menyebabkan kadang-kadang kita rasa orang yang dalam kubur tu alangkah baiknya aku mati kan bukan nak pergi gantung diri tak tapi kita merasakan disebabkan fitnah-fitnah yang begitu dahsyat lebih baik kita mati ya begitu dahsyat ya perasaan tu berlaku kalau ada perasaan tu berlaku subhanallah ya baik bab di antara disebutkan oleh Imam Bukhari bab zaman berubah sehingga berhala disembah bab keluarnya api bab tentang dajjal bab dajjal tidak akan dapat dapat masuk Madinah Kemudian bab Ya'jud wa Ma'jud. Okey. Ini di antara bab yang diketengahkan oleh Imam Bukhari. Kemudian Imam Muslim mengumpulkan hadis fitan dalam sebuah kitab beliau namakan sebagai Al-Fitan wa Asyratus Sa'ah dalam kitab tersebut beliau mengumpulkan 143 hadis diletakkan dalam 28 bab. Okey, kita kena faham bahawa inilah ya dua uh, imam yang besar dalam bab hadis Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ya kalau gabung tu memang paling asahul hadis. Okey. Kemudian dalam bab ini bab hampir fitnah dan terbukanya benteng Ya'juj wa Ma'juj. Ya sampai berapa? Sampai disebut 28 bab juga. Bab di antara dua tiupan, tiupan sangkakala. Dua tiupan sangka kala, tiupan menghancurkan satu Kedua tiupan sangka menghidupkan semula Kemudian kitab sunan Abu Daud Imam Abu Daud Ya menarik tuan-tuan dan perempuan Imam-imam muhadisin yang besar ni Semuanya bukan orang Arab Ya Orang mana dia? Itulah Ya Tajikistan, Uzbekistan, Turkistan uh, Bukan Kelantan Okay Itu negeri-negeri tu Ya dahsyat Kita pun Uish mana orang Arab nak menunjukkan Allah kalau nak angkat orang tu dengan ilmu walaupun bukan Arab dia akan angkat. Ya. Baik. Dalam Abu Daud pula dia meletakkan kita tengok berapa bab Abu Daud. Ya, Abu Daud tak banyak bab ini dia letakkan tujuh bab. Okey. Rujukan kepada dhaif Sunan Abu Daud karangan Al Albani mengisyaratkan lapan hadis dhaif di bawah ini salah satunya dihukumkan mungkar. Ya nampak masya-Allah. Imam al bani merupakan imam yang besar muhaddis ya yang perlu kita hormati dia. Ya namun dia tetap manusia. Okey itu je. Kemudian kitab Malahim ini dikarangi oleh Imam uh, kita Al-Mahdi. Okey kita tengok jelah. Kemudian Jami' At-Tirmizi. Okey Jami' At-Tirmizi ataupun At-Tirmizi ataupun At-Turmizi ia dibaca dalam tiga bentuk ya kalau kita belajar bab hadis. Okey dia punya kitab kalau nak tahu sunan sitah apa dia Bukhari, Muslim, apa lagi? Abu Daud. Ah, ha? Ibnu Majah, Tirmizi, An-Nasa'i itu dia sunan sitah. Okey. Okey, banyak ni. Ini bab a uh, dia dia terangkan 64 ini, ya muka surat 36. Bab la ta'ti mi'at sanatin wa 'alal ardi nafsin nafsu wa 'alal ardi nafsun mamfusatul yawm Bab tidak akan hidup orang yang berada pada hari ini di atas bumi selepas 100 tahun ya Berarti Rasulullah menceritakan selepas kewujudan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana-mana makhluk yang bernama manusia dia tak akan hidup ya melebihi tempoh masanya misalan 1000 tahun tak ada dah dia 100 tahun 100 tahun lebih sikit ya selepas ke kewujudan Rasulullah dengan hadis inilah yang membatalkan Nabi Khidir hidup sampai sekarang oh, kuat tu Nabi Khidir yang orang kata Khidir hidup Nabi apa alias hidup siapa lagi ya kecuali Nabi Isa alaihissalam ha, Nabi Isa memang tabib ada hadis tetapi pada hadis inilah mengisyaratkan tidak ada siapa pun yang hidup Selepas ini melebihi 100 tahun. Bakti Nabi Khidir dah wafat, Nabi Ilyas pun dah wafat, apa lagi yang mereka kata Nabi Idris pun tak ada kecuali Nabi Isa alaihissalam. Kalau ada cerita tu tipu. Kena pula dicerita wali songo dia tu hidup sampai zaman dia penipu. Okey. Dan Sunan Ibnu Majah apa semua tu okey. Jadi kita tengoklah. Tak ada apa yang nak dibahaskan. Dan kita lihat beberapa kitab. Okey, kita dan habis kita lihat beberapa kitab, kitab Al-Fitan muka surat 46 di antaranya Abu Abdullah Nuaim Ibn Hammad. Kemudian kitab Al-Fitan oleh Abu Amr Al-Addani. Dan kita An-Nihayah fil Fitan wal Malahim oleh Ibn Katsir. Okey, ini kitab yang masyhurlah pada kita. Cuma dia kaitkan beberapa perkara termasuk uh, nihayah tu dia termasuk berkaitan dengan hari kebangkitan telaga al-hud mizan hisab sirat syafaat okey syurga dan neraka dan di antara kitab yang masyhur juga kitab ittihaf al-jamaah fil al-maja'i fil al-fitan wal malahim wal ashratus sa'ah oleh Hamud ibn Abi Abdullah al-Tuwayjiri terbitan Darul As-Sumayyi okey Okey, ala kulli hal banyak kitab-kitab yang di di boleh kita dapati dan terjemahan dia. Cuma itulah yang paling penting, kita berhati-hati dan hendaklah kita rujuk kepada orang yang mahir dalam bab kiamat. Kesimpulan. Okey. Hadis fitan telah diberikan perhatian oleh para ulama sejak zaman awal lagi melalui penghasilan kutub as-sittah terdapat kitab dan bab khusus berkaitan fitan dalam kutub as-sittah melainkan Sunan Nasa'i selain itu ulama kontemporari turut memberi perhatian kepada hadis hadis fitan melalui karya secara khusus ataupun ittihad bil ajma' ah, bil jama'ah bima' -ma majaa'ah fi fitan wa malahim wal wa asyratus sa'ah oleh Hamud bin Abdullah al-Tuwairiji dan asyratus sa'ah Yusuf Abdullah bin Yusuf Awabil. Ini tidak termasuk kajian penyelidikan per, peringkat sarjana dan doktor falsafah untuk membincangkan hadis-hadis fitan. Okey baik. Jadi secara kasar kalau kita nak merujukkan hadis-hadis fitan kena okey secara kasar boleh kita tengok kitab-kitab. Cuma tang syarah tu yang perlu pasti orang yang betul-betul jujur betul-betul amanah. Kenapa? Kalau tidak, kita akan terjebak dalam masalah penafsiran. Semua penafsiran tu nanti akan menjadi salah. Bila penafsiran salah, tuan-tuan dan perempuan ingat ya, bila penafsiran salah, macam kita ni bila satu benda tu salah, kita kena scam maksud dia. Ha, kan? Yang macam saya ceritakan. Kita duduk beramai, beramai, beramai dengan harapan di akhirat kita dapat mengikut dapat hadis tu. Tiba-tiba hadis tu palsu. Ada tak dapat apa-apa? Tak ada. Ya, kita kena scam bulat-bulat sudahnya amalan kita sia-sia di akhirat kita tak dapat. Begitu juga amalan di kubur, kena scam habis tak dapat. Maksudnya ha tak ada hadis yang sahih. Yang terbaru yang kita dengar budak-budak yang uh, lelaki yang kena, kena bunuh di Myanmar tu kan. Scam. Ya, dah iya kononnya nak dapat itu ini pergi-pergi sudahnya kena tipu. Ya, kena tipu dan akhirnya mati ramai dah ya. Jadi oleh kerana tu itu di dunia tapi di akhirat ni sekarang Ya, uh, pertama bab fitnah ni termasuk perkara yang gaib perlu ditafsir dengan betul dan kalau kita nak beli buku, beli tempat orang yang betul-betul jujur amanah. Ya, macam patut salam ni insya-allahlah dia ambil daripada company-company yang amanah untuk kenapa? supaya penafsiran itu tidak lari dan mudah-mudahan Allah pelihara kita daripada fitnah akhir zaman. Amin ya rabbal amin. Wallahu alam bisawak. Ada ada persoalan nak dijawab. Hmm. Tak dengar. Kuat sikit. Orang kafir. Ha ha ha. Dia masuk tanah haram ke Madinah. Okey, baik. Dalam di situ ada perbahasan sedikit ya tentang adakah orang kafir boleh masuk ke Madinah. Ya. Kita memanglah tak setuju, okey kita memang tak setuju. Tetapi bila dia masuk, bagaimana kedudukannya? Tidak, kita dapati tidak ada satu hadis yang mengisyaratkan orang kafir tak boleh masuk di sana, kan? Tak ada satu hadis. Tidak ada satu hadis melainkan di Jazirah Arabia seperti di Mekah tu ada. Cuma kita melihat dalam ada perbahasan kalau wakil ataupun wakil wakil sebuah negara ataupun apa juga wakil yang mendapat kelulusan kerajaan itu dibenar ha, maka itu tidak mengapa tetapi kalau di Madinah memang tidak ada satu hadis yang melarang menghalang daripada orang kafir datang tetapi memang kita tak setuju kalau dia datang tu biarlah beradab itu. Kenapa? Dikaitkan satu hadis ya. Madinah akan bergegar. Okey. Dalam hadis tu kata, Madinah akan bergegar. Berapa kali? Tiga kali. Madinah akan bergegar. Maka akan keluar satu kelompok yang pertama sekali keluar. Di dalamnya orang kafir dan orang yang munafik. Disebut kalimah kafir itu ada. Kan? Orang kafir itu ada. Okay? Maka keluar. Mereka keluar. Lalu berlaku gegaran yang kedua. Maka keluar lagi satu kelompok yang masih lagi sifat munafik dan hatinya bermasalah dan berlaku gegaran ketiga keluar yang hatinya masalah ke apa ke semua lari maka tinggallah Madinah orang yang terbaik pada ketika itu kan nak menceritakan disebutkan kalimah kafir dalam tu ya jadi kita memang tak setuju sebenarnya. Kerana itu negara milik kita, milik Islam. Namun, kita melihat kepada pihak sana lah arahan. Cuma tuan-tuan dan perempuan kita kena faham bahawa pemerintahan ini dia bertukar-tukar dan kita cuba mengelakkan dari masuk urusan negara-negara mereka. Cuma kita katakan, ya... Perkara-perkara yang berlaku di zaman-zaman itu kita serahkan kepada ulul amri mereka. Yang ini para ulama' mereka juga untuk membahaskan. Terutamanya kita mempunyai ulama' daripada kerajaan Arab Saudi itu. Ulama'-ulama' dia adalah ulama'-ulama' yang amanah, jujur. Ya, yang takut pada Allah. Jadi kita lihat kepada fatwa. Satu. Dan kedua, pemerintah-pemerintah ini mereka kadang-kadang kita tak mampu untuk berbicara kerana mereka ada kuasa. Kalau kita menyaksikan pada zaman-zaman di waktu selepas Rasulullah kan khilafah lepas tu zaman Bani Umayyah, Bani Abbasiyah yang masyur. Yang mana kita lihat pada zaman uh, Bani Umayyah munculnya Hajjah Yusuf Al-Thakafi yang, yang terkenal agak ganas membunuh kan tanpa sebab kan. Ah, itu berlaku kan. Lebih dahsyat dan kita pernah membaca juga di antara zaman khalifah ada pemimpin yang memang minum arak apa semua berlaku. Jadi dalam bab ini kita katakan nasallahu alaihi wasallam wal afiyah. kita minta Allah bagi petunjuklah kepada pemimpin-pemimpin negara Islam. Itu jelah yang mampu kita bicara. Ya, yang mana urusan-urusan mereka tu kita cuba mengelakkan. Okey. Baik. Tak puas hati juga. Nak juga depa tak masuk. Kena tulis surat pada King itulah Muhammad. <laughs> Wallahu alam bisawab. Okey, cukup. Yang baik itu datang daripada Allah, salah silap daripada saya sendiri. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullahu li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la